kanan sekarang ni berubah. Jadi Kazman dia Good morning and a very warm welcome to the Petronas Sepang International Circuit. You joined us for the Malaysia Superbike Championship Round 3. Ya, betul. Dan hari ini cuaca begitu baik sekali untuk musim ketiga MSBK 2024. Secara langsung kami bukan khas untuk anda. Dan hari ini kalau kita dapat lihat cuaca dengan begitu baik, tidaklah begitu panas, dan hari ini juga merupakan hari yang kedua setelah mereka semalam pun dah bermula untuk sesi latihan. That's right. So this is day 2 of a 3-day race weekend, and yeah, the weather is looking it's nice. Right now it's very nice, but it could start getting pretty wet. Speaking of which, coming out now will be the R15s, but for the Y16 Masterclass, there is one rider that's not going to be participating for this weekend, and that's Adiputra Sukarno due to a broken leg injury that he received in a practice yesterday. So speedy recovery to Adiputra. On top of that, for this weekend as well, we have the Ducati China Panigale Cup. That's brand new that we're welcoming to this championship. So a grand welcome to Ducati China Panigale Cup, to the Malaysia Superbike Championship, and to the Sepang International Circuit. Ya, dan sebenarnya juga untuk anda semua, jangan lupa untuk anda terus berikan sokongan kepada Helmi Azman. Helmi Azman, kita sudah maklum, dia mahu untuk menangi race pada hari ini. Semalam juga Kasmanuddin juga berjaya melakukan masa yang terbaik, dan dia dalam track yang terbaik untuk pada kali ini bagi pusingan yang ketiga. In the thousands class, speaking of it, not participating in this round will be Azhar Hakim Manowar due to participating as a wildcard rider in the World Supersport Championship. So best of luck to Azhar Hakim Manowar. In replacement will be Zakwan Zaidi. Ya, jadi anda semua jangan memandang, bolehlah untuk terus menonton kami pada waktu ini secara langsung. Kami khas untuk anda ASBK 2024 bagi pusing kita di Liga Sepang. That's right. So we're going to head out into the track, and we'll catch you guys with the action.
Join us on the track with the action for the Yamaha R15M Race Elites. This is qualifying. Yesterday we had all the free practice sessions. Today we start off with qualifying, and the next time we see them will be in race 1 later on this afternoon. Of course, as mentioned during the opening, Adi Putra Sukarno will not be participating for the rest of the weekend due to an injury that he sustained during free practice. So, speedy recoveries to Adi Putra Sukarno. Dan untuk hari ini, bagi hari yang kedua, 12 Oktober 2024, untuk pagi ini kita akan menyaksikan beberapa aksi bermula dengan Yamaha R50M Race Elite diikuti dengan Ducati China. Ini bagi free practice yang kedua. Selepas itu berlangsungnya MSBK 250, MSBK 600 dan juga MSBK 1000. Untuk peringkat kelayakan bagi berjaya sampel Yamaha dan diikuti dengan Ducati China yang bakal berlangsung untuk hari ini juga bagi sesi kelayakan, dan pada pukul 12.50 nanti akan berlangsungnya bagi perlumbaan race yang pertama 7 lap Yamaha R50M. Itu antara jadual untuk sesi di sebelah pagi ini hinggalah pada sebelah petang. Jadi sekarang ini Yamaha R50M Race Elite masih lagi sesi qualifying, mana ini juga penting. Cuaca seperti mana kita sedia maklum, ya, begitu mendung sedikit tetapi tidaklah begitu panas. Dan kita mengharapkan cuaca ini akan terus kekal sehinggalah pada perlombaan untuk sepanjang hari ini. Yeah, we're hoping this weather trend continues, because if it does start pouring rain, it can be quite perilous. And we have seen that the weather recently, if it rains, it will rain quite significantly, and 15s, it will be quite a battle going on forward. Right now, fastest times coming through is Abdullah Qayyum Abdul Razak, but they've yet to set a significant lap time. It is long circuit for the stock R15M bikes. 5.5 kilometers is Sabang International Circuit. Large group of riders. We have 32 riders in this class. Mikmal has just come across and set a fast lap time, but faster is Ahmad Shukran Aizat. Shukran setting at 251.6, Izam Mikmal 251.7, so that's the first benchmarks that we're getting. Shukran Aizat there, and his lap time 251.6. We may see the lap times drop to the lower 2-minute 50s as the session progresses, and usually in the battle as well. Right now only 15 riders have set a significant lap time. Dan secara keseluruhannya untuk Yamaha R50 ini ada 30 pelumba yang tersenarai untuk beraksi untuk turun pada sesi kelayakan, dan setakat ini kita boleh katakan hampir kesemuanya telah pun melakukan masa paling pantas. Muhammad Edi Fitri dengan masa terbaik setakat ini 2 minit 51.237 saat, telah pun mengharungi 2 lap untuk setakat ini. Bagi kategori ini Izam Ikma Izamli antara pelumba menji tumpuan kerana telah pun berada di selaku pendahulu dengan 38 mata, diikuti Abdullah Qayyum Abdul Razak 25 mata dan juga Syukran Aizat dengan 22 mata. Ini bagi kategori iaitu Yamaha R50M. Masa yang ada berbaki 11 minit lagi. Ini adalah sesi qualifying bagi kesemua pelumba. Dan Edi Fitri bersama dengan Syukran Aizat dengan Izam Ikmal Izamli, 3 pelumba ini masih lagi terus mendominasi di tempat pertama, kedua dan juga di kedudukan di tempat yang ketiga. Perbezaan tak jauh, terutamanya melibatkan 2 pelumba teratas, Izam Ikmal Izamli dan juga Syukran Aizat. Masing-masing perbezaannya hanya 0.423 dan juga 0.545 saat ke atas Edi Fitri yang berada di tempat pertama setakat ini. Di kedudukan pertama dengan masa 2 minit 51.237 saat. Edi Fitri, the fastest time of 51.237. System is Aizat, Ahmad Shukran Aizat at 251.6. Top speeds that we're clocking down the front straight is a 147. As you imagine, these are
stock 150cc bikes. Love to see the modified variation of this. Get an idea of what lap times would be like, but for now, 251s are what we're getting. Good for the practice of Yamaha's talent to get used to tank bikes from Cup 3. Right now, it has been quite entertaining. This is, of course, the championship that follows after the Yamaha Y16ZR Race Masterclass. This one having more of the senior riders in more of the senior riders on the Yamaha, with the Y16ZR now being the youth class for the Yamaha riders in the one make. Right now we have this large group of riders coming through. Let's see some positions shifting around as they come across. Right now in this, who can we pick out? There's Adam Michael Jaha, there, number 13. Vira KBS champion a couple of years back. Just in front of him there, Akid Jumali, the contenders for the championship in the Petronas Sprinter Pro-Am Cup. As well, we got Emma Litzar, another exciting young talent on the rise. We do have some shifts in position. Ryan Kardani goes up into 9th, Akid Jumali up into 12th. But then Haikal, 18th for now. Menariknya pada pusingan yang kedua, baru-baru ini pada perlumbaan yang kedua atau race yang kedua, menyaksikan pelumba bernombor 17 Tsunami Kamarudin telah pun berjaya untuk menduduki tempat kedua pada pusingan yang kedua. Race pertama dia di tempat kedua, begitu juga di race yang kedua, tetapi tumpuan pada Iqmal Izamli di race yang pertama dia menduduki tempat yang pertama. Jadi setakat ini bagi Tsunami berada di kedudukan tempat ke-30 dalam senarai 30 pelumba untuk Yamaha R50M setakat ini dalam sesi qualifying. Masih agak jauh, tetapi berbeza sedikit dengan Iqmal Izamli yang berada tempat yang ketiga. Tetapi nampaknya Edi Fitri dan juga Syukran Aizat dari pasukan Two Way Motor dan juga V Plus Racing Sabah masing-masing berada di kedudukan di tempat pertama, 2 dan juga di tempat yang ketiga. 7 minit lagi masih ada untuk sesi qualifying. 30 Syafiq Zarik di kedudukan tempat ke-15 setakat ini. Some riders ran through pit lane to try and get some track position, but not sure that's going to help too much in this class. The slipstream is such a huge factor with these bikes. Comes a long circuit and only 150cc. Find the best lap time. It's best to just stay in the group and just try and find that clean line coming through. As of right now, the timing stand as Idul Fitri fastest, Shukran Aizat second, Izam Iqbal in third, Arif Arshad in fourth, Emil Sarf fifth, Isaac Sabri in sixth. Under 7 minutes now left. Get the sector times. Emil Sar's on a good lap. Arif Arshad set a good sector time, but he came out from pit lane. Good time is Shafiq Ezarik. Adam Daniel Abdul Fattah, he's the new top speed holder for this session, 150.2 kph. Hey there, just coming down the straight. Bit of front wobble as they're trying to battle for slipstream. That was Shafiq Ashraf. A lot more riders coming back through pit lane now. We're just trying to find some new track position. Coming across, there should be some shifts in position now. Emil Tsar goes up into second, Ahmad Ikram Danish up into sixth. Ryan Kadani is in eighth, Shafiq Ezarik up into ninth, Ahmad Daniel Haikal into 11th, Alef Ashraf 12th, Adam Daniel up into 13th, Zaki Zamri up into 14th. Setakat ini kalau kita saksikan bagi kedudukan mereka mengharungi berbaki lebih kurang dalam 5 minit saja lagi untuk qualifying Yamaha R50M Race Elite. Puan diberikan kepada jentera nombor 30
ataupun 33 bersama dengan jentera nombor 2. Takat ini masih lagi Idifitri tetapi menyaksikan Emil Izzah Izwan dah pun berada kedudukan. Ahmad Syukran jatuh di tempat yang ketiga untuk setakat ini. Lagi cuba untuk mencari momentum terbaik. Dan keadaan cuaca dan juga keadaan track pada waktu ini di awal pagi, masih lagi awal untuk kita menentukan. Tapi jika dilihat di sini, best time adalah 2 minit 51.237 saat. Itu yang paling pantas setakat ini dari pasukan two-way motor Malaysia Superbike Muhammad Aidil Fitri di tempat yang pertama. Aidil Fitri's lap time starting to look like a runaway lap time. Coming strong now is Izam Ikmal. We expect this from Izam. He's on form. A pre-championship as well as this one. I'm finding the form of his former self now this season. 2024 looking like one of Izam Ikmal's best seasons of his career. Will very much be the one that reignites spirit as well as the belief in him. It's under 4 minutes left in this session, so once they come around to the start-finish line, oh, someone's gone off there. That is a fast place. Looks like likely turn 10. That's Afiq Hamdan. World Afiq Hamdan down there in the gravel. He has gotten back up, so Afiq Hamdan will be all right to continue for the rest of the session, but don't have time to set a meaningful lap. To find out, you can see this is most of this grid forming up at the back straight. Ikmal just on the outside of this picture here. Doesn't look like he's really pushing, but he is on a very hot lap. Riders dive bombing in there. That was Abdullah Koyum trying to find a faster lap time. He's not on a fast lap. Ikmal comes across. What's he gonna do? Is he across the start-finish line? Izam Ikmal goes up to the top of 2:48.696, and not only him, Abdullah Koyum 2:48.8. Aidil Fitri down into third now with a 2 minute 50.2. Abdullah Koyum nampaknya dah pun berjaya untuk berada di kedudukan terbaik setakat ini di tempat kedua. Pada pusingan yang kedua, dia di race yang kedua berjaya menduduki di tempat yang pertama bersama dengan pasukan Willy Racing Team. Sementara Izam Ikmal Izamli ada di kedudukan teratas. Dia juga pelumba di pusingan pertama. Di pusingan kedua, race yang pertama dia berjaya menduduki tempat yang pertama. Itu yang menariknya bagi kedua-dua pelumba ini melibatkan Izam Ikmal dan juga Abdullah Koyum. Sementara itu arus tsunami yang mengumpul 40 mata pada posisi yang kedua di tempat kedua pada race yang pertama dan juga di race yang kedua untuk arah tsunami. Takat ini dia berada di kedudukan tempat yang ke-10 dengan masa terbaik 2 minit 53.220 saat. Itu yang terbaik yang dilakukan untuk setakat ini bagi Izam arah tsunami. Setakat ini Sani Irfan, Safrizam dan juga Ahmad Syukran Aizat masing-masing berada di kedudukan tempat yang ke-5 setakat ini. Best lap 2 minit 51.660 saat itu yang dilakukan oleh Ahmad Syukran Aizat di kedudukan tempat yang ke-5. Yeah, as of right now, Izam Ikmal's lap time looking like a real runaway lap. Koyum as well, really good lap time from him. The pair of them, the only ones in the 2:48s for now. Just his final lap to complete, and no one else is on a really significant lap time. Yeah, this best time coming in through will be from Adam Arshad. Adam Arshad's on a decent lap, but it won't be taking him to the top. Cross again, Shafiq is on a decent lap. But it can all come down to the slipstream here at the back straight before they reach the final turn of this Petronas Sepang International Circuit. Look, we keep our eyes planted on
Screens now to see anyone's going to shake things up at the top. Line now, let's see if we get any shifts in position. Come across now, Faris Hafiz goes up into 4th. Few more shifts, he's trying to capture it. Arshad 5th, ML8ZR 6th, Ahmad Shukran Aizat 7th, Alam Daniel 8th, and Shafiq Zarik 9th. Kedudukan kali ini dah pun selesai bagi sesi qualifying bagi Yamaha R50 M Race Elite. Izam Ikmal Izamli di tempat pertama, Abdullah Qayyum, Abdul Razak tempat kedua dan juga Idi Fitri berada di kedudukan tempat yang ketiga. Ini antara kedudukannya paling pantas Izam Ikmal Izamli dengan masa 2 minit 48.696 saat, paling pantas setakat ini. Jadi dia pasti mahu untuk mengekalkan kedudukan ini kerana berada dalam kedudukan terbaik pada race pertama di tempat yang pertama. Pemain yang baik untuk Izam Ikmal Izamli. Tadi itu bagi Alif Daniel berada di kedudukan tempat yang ke-8. Dan ini pula antara kedudukan pelumba yang berada di kedudukan tempat ke-9 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-15. Dan keseluruhannya ada 32 pelumba. 30 pelumba yang berada di sesi qualifying yang turun pada hari ini. Baik, ini adalah kedudukan pelumba di tempat ke-23 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-29. Kita lihat setakat ini ada 2 pelumba saja yang mencetak masa bawah dari 2 minit 50 saat. Itu Izam Ikmal Izamli dan juga Abdullah Qayyum Abdul Razak dengan masing-masing 2 minit 48.696 dan juga 2 minit 48.832. Perbezaan tak jauh, hanya 0.136. Selepas ini kita akan saksikan untuk Ducati China untuk free practice, dan masa sebenar untuk Yamaha R15 Race Elite ini akan berlangsung hari ini pada jam 12.50 tengah hari nanti.
back with the action on track now, and it's with the Ducati China Panigale Cup. This is the first time that we've had them in a race weekend this season. We are welcoming the competitors of the Ducati China Panigale Cup. Warm welcome to the Professional Sepang International Circuit and the Malaysian Superbike Championship. These bikes are running the Ducati Panigale V2s. They are equivalent to the Super Sport class in comparison, and seen the fastest lap times being a 2:20. Untuk kategori Ducati China Panigale Cup, ini bukan free practice yang kedua. Hanya ada 13 pelumba saja, dan 13 pelumba ini kesemuanya adalah pelumba dari negara China yang datang ke Liga Antarabangsa Sepang. Di mana setakat ini sehinggalah masa yang ada 16 minit. Menyaksikan setakat ini pelumba yang menggunakan jantan nombor 5 Yang Fan dan juga jantan nombor 6 Fang Lu, dan pelumba jantan nombor 8 Zhang Xiaoxiang. Tiga pelumba ini setakat ini melakukan kedudukan 3 terpantas dengan masa terbaik 3 minit 14.399 saat. Dilakukan oleh Zhang Fang untuk setakat ini dengan berbaki lebih kurang dalam 15 minit, kerana sesi free practice yang kedua ini secara keseluruhannya 20 minit masa yang diberikan untuk 13 rider yang ada untuk beraksi bagi Ducati China Panigale Cup. This is a one-make race for the Panigale V2, the brand new bike launched by the Ducati factory. At 14 riders listed, but only 13 riders out on track right now. 3 categories, A, B, and C. We have 6 riders in the A class, 4 riders in the B class, and 4 riders in the C class. So lap times, we're looking at anywhere around 2:20. That was the fastest that we saw of yesterday. Yes, as we mentioned, a one-make race. It is a gentleman's cup of sorts for the Ducati owners in China. It is great to see another one-make class, and in the Superbike class as well, or Super Sport class. And with quite a machine, the Ducati Panigale V2. As we know, as racing fans, we know the Ducati V2 is no slouch. In other categories in the Super Sports class, it has been quite a force to be reckoned with. A 955cc liquid-cooled V-twin bike. Rated about 176 kg, 200 kg wet. Of course, these are race prepped and race trim. Will be slightly under 200 kilograms. Here we are looking at Fu Yisheng. Fastest lap time so far is Guo Jie, 2:27.261. Now in China, they actually have been running the Ducati Panigale Cup for quite a number of years. China has been running this championship number of seasons. Since 2016 was the first time that the Ducati China Panigale Cup has existed. This is the sixth season in a row that they've run it. I do beg your pardon. It is the 8th season in a row that they've run it. Semalam telah pun berlangsung bagi sesi free practice yang pertama.
yang mana menyaksikan pelumba jentera nombor 57 Chen Zhang yang telah mengharungi 7 lap semalam, melakukan masa pantas semalam yang dilakukan oleh Chen Zhang. Juga pelumba di tempat yang kedua itu Huang Haoming yang menggunakan jentera nombor 11. Setakat ini beliau berada di kedudukan ketiga terpantas dengan masa terbaik setakat ini dengan mengharungi 2 lap 2 minit 29.994 saat. Dan juga tumpuan diberikan kepada jentera nombor 22 Lee Kin Ho. Lee Kin Ho semalam tempat ketiga terpantas. Di setakat ini bagi Lee Kin Ho, dia nampaknya berada di tempat yang ke-6 untuk setakat ini. 2 minit 32.834 saat. Wao Ji dan juga Huang Haoming, dua pelumba ini, jentera nombor 24 dan juga 11. Malang Guaji tidaklah begitu baik, masih lakukan. Ada di kedudukan tempat yang ke-13. Sementara bagi Di Yuzi, jentera nombor 98 pula berada di kedudukan tempat yang ke-5. Setakat ini nampaknya berjaya untuk memperbaiki kedudukan, tapi masih lagi terlalu awal dengan baki masa ada 11 minit saja lagi untuk mereka menggunakan sebaik mungkin dalam sesi free practice yang kedua ini. Over 11 minutes left in the free practice for the Ducati China Panigale Cup. We have popular names when it comes to the participants. We have also Miss Jia Tianchuan, one of the popular names in this championship. And this championship has been popular amongst around Asia Pacific region. Great to see Ducati running one-make championships in this way. The expansion into countries, other nations, and we have arrived at the Sepang International Circuit here in Malaysia. Same weekend as the Malaysia Superbike Championship. The presence of Ducati Malaysia has been felt. We have been more and more involved in racing, and only mean more good things for the racing and motorsport scenery in this Southeast Asian region. Just a brief coverage of the Ducati China Panigale Cup. It's a yearly championship that they do intend to to professional Chinese teams and have more Asian stops around. So Asia currently first stops for them. Ini pula bagi pelumba yang berada di kedudukan tempat kedua, He Yuzi, 2 minit 26.4859 saat. Di mana yang dimaklumkan bahawa dalam Ducati China Panigale Cup ini ada 3 kategori A, B dan juga C. UZ berada dalam kedudukan ataupun kumpulan A. Setakat ini yang dengan jentera nombor 98. Tapi di sekarang ini berada di tempat kedua. Bagi kedudukan tempat ketiga, Yu Xiaochen, dia juga berada dalam kumpulan A yang menggunakan jentera nombor 37. Jadi untuk bagi perlumbaan Ducati China Panigale Cup ini ada 13 pelumba, masing-masing beraksi diberikan 3 kategori yang berlainan, A, B dan juga C. Apa minit lagi masa yang ada untuk 13 pelumba yang ada di sini bagi Ducati China Panigale Cup. Akan terbaik adalah Guo Ji, 2 minit 25.010 saat. Sektor yang pertama terpantas 29.792. Itu yang dilakukan oleh Guo Ji, jentera nombor 24. Missing from this list right now, which she usually isn't. She's a regular in this championship. Is Jia Tianchuan.
here in this current session. So she's actually one of the more popular riders in this class. She's been racing in the FIM Asia Women's Circuit Racing Championship. Championship where female riders from 10 Asian countries all come together to participate. Right now 13 riders out on track, fastest lap time at 2:25.534. Georgia. Second is PUC. That is Yu Xiaochen. I've seen some of them training recently at the Spango Kart track. I think preparing quite well for this this current outing. Following Zhang Jiaoxiang, currently sitting in 9th place, 2:36.441 his fastest lap time. You're wondering about top speeds, and this is actually quite interesting. This is, of course, a bike that's equivalent and for super sports class racing. Top speeds coming in at 247, so close to 250 kph. It is what we expect from the Ducati. It is a top speed merchant. 252.9 actually, one of the fastest times we've had. So it will be interesting to see more teams in the Asian region use the Ducati V2 for super sports racing. Perhaps, for example, if we get to see it in the FIM Asia Road Racing Championship, it'll be quite something to see. It's a bike that's been proven. Seen Nicolo Bulega last season become the champion of the World Super Sports class with the Ducati Panigale V2. Is a more than capable machine. Kali ini dalam 13 pelumba. Pelumba yang dengan jantan nombor 2 Lee Kin Ho dan juga Mu Hongdae. Dua pelumba ini berada di pit setakat ini dan menyaksikan 12 pelumba yang berada di track. Wang Ji masih lagi menjadi tumpuan dengan masa 2 minit 25.010 dan juga Hiyu Z tempat kedua 2 minit 26.859 saat. Okey, kita saksikan ketika ini apa melintasi di waktu ini. Masih lagi Guoji. Wang Homing di tempat yang keempat setakat ini 2 minit 27.054 saat. Yeah, for these riders, it is a learning curve. A lot of them will be having their first ever outing at Sabang International Circuit. Here we see they've raced at the Zhuhai International Circuit. And it's a championship that's looking to expand to many different nations in the Asian region. As I mentioned, they're looking to open its doors to more professional teams in China. For those who follow the racing scene in Asia, you will know that China does have quite a number of well-funded racing teams that have been quite impressive. We've seen them in the Malaysian Superbike Championship as well. It is great once again to see Asian racing, Asian motorsports expand in the way that it is. We're following Si Feida. And on the previous lap, improvements for Fu Yisheng. Up into 5th with a 228.333. Fastest lap time right now stands as Guo Jie, 225.010. Fastest top speeds around the 250 kilometers per hour. One thing about the Ducati, you can always count on it having that extra bit of grunt. Yang masa berbaki lebih kurang dalam 2 minit 50 saat saja lagi.
Setakat ini masih lagi kita menyaksikan tumpuan diberikan. Pada setakat ini ada 4 pelumba berada di pit. Hyuzi jentera 98, Lee Kin Ho jentera nombor 22, Fang Lu jentera nombor 6 dan juga Mu Hongdi. Ini dia Wang Ji yang berada di kedudukan tempat pertama 2 minit 25.010 saat. Malang Waji hanya mampu untuk mencatat kedudukan terbaik di leg yang pertama 3 minit 24.460 saat. Dan setakat ini beliau tidaklah begitu cemerlang sangat pada sesi latihan atau free practice yang berlangsung semalam. Nampaknya dia berjaya untuk berada mungkin dah pun serasi dengan keadaan Lita. Dah pun faham kerana ini merupakan bagi Ducati China Panigale Cup ini kali pertama berlangsung di Lita antarabangsa Sepang dalam perlombaan MSBK 2024 pada kali ini. We're coming towards the conclusion of free practice 2 for the Ducati China Panigale Cup, and again, it is really good to see these Ducati Panigale V2s out on track. And these are bikes which have made headlines after rejoining the World Supersports Championship for the first time since 2007, a couple of years back, and ultimately becoming a race-winning bike and a championship-winning bike in the World Championships. And it has trickled down towards national championships, and we can see now Ducati China looking to push this championship onwards and forwards. Expansion coming for them. Right now, this weekend, looking hot on his heels is Guojie. Following now Shenzhen, probably sitting in 6th. And for those wondering, this is the first time that we're seeing the Ducati China Panigale Cup in the Malaysian Superbike Championship in the Petronas Sepang International Circuit. A lot of these riders, it is their first time ever out at the Petronas Sepang International Circuit. They're all fully equipped Ducati Panigale V2s in race trim. We're supposed to have 14 riders listed, but 13 riders out on track currently. Notably missing is Jia Tianchuang. Right now, time trickling down, and the checker flag will be out now. We follow Shenzhen as he completes his flying lap. Championship this weekend has 3 classes, an A, a B, and a C class. 6 riders in A, 4 riders in B, 4 riders in C. But Shenzhen now, as he comes down the start-finish line, some improvements through Sector 2 and Sector 3, comes across the line, does move up into 5th position, so Shenzhen moves up into the middle of the second group of 3. Right now that concludes free practice 2 session for the Ducati China Panigale Cup. 13 riders completed. Free practice session, Guojie, the fastest of the lot with a 2:25.010. Baik, dah pun selesai untuk setakat ini bagi sesi free practice yang kedua untuk Ducati China Panigale. Ada 13 pelumba yang berada untuk setakat ini. Guoji dan Gehi Yozing masing-masing berada di kedudukan tempat pertama dan juga kedua. Yu Ziachen di tempat yang ketiga. Guoji dengan masa terbaik 2 minit 25.010 saat. Ini dia kedudukan setelah pun tamat sesi free practice yang kedua. Yuzi dan juga Yu Ziachen di tempat pertama, kedua dan juga di tempat yang ketiga. Banyak ada 3 kategori dalam saingan Ducati China Panigale Cup ini, iaitu kategori A, B dan juga C. 8 pelumba telah pun selesai. Ini kedudukannya untuk setakat ini.
Itu bagi pelumba di tempat yang ke-9. Belah milik kepada pelumba Zhang Xiaoxiang. Penglu tempat ke-10, 11 Zhang Jingyu. Di Yang Fans 12-13. Yang terakhir Mu Hongdi dengan masa 2 minit 52.88 saat. Jadi akan berlangsung race yang pertama untuk Ducati China Panigale yang bakal berlangsung sekitar jam 5 petang nanti. Untuk race yang pertama bakal mengharungi 6 lap secara keseluruhan. So with that said and done, the Ducati China Panigale Cup free practice suit does come to an end. We're going to head to a short break, and after this we will be back with the MSBK 250 qualifying sessions and the rest of the qualifyings, including the Ducati China Panigale Cup, before we head into the first race of the round 3 weekend for the MAM Malaysia Superbike Championship. Stay tuned, we will be right back.
Baik, kita kembali lagi di berita antarabangsa Sepang untuk hari ini. Setelah kita menyaksikan dua perlombaan, satu qualifying dan juga satu lagi free practice bermula dengan Yamaha R50M Race Elite dan sebentar tadi bagi Ducati China Panigale Cup. Dan sekarang ini kita akan menyaksikan qualifying yang kedua pada pagi ini bagi MSBK 250. 30 pelumba yang ada di sini secara keseluruhannya untuk anda menyaksikan bagi perlombaan MSBK 250 dalam free practice yang kedua semalam. Kiksada Tanachot dari Thailand telah melakukan masa terpantas 2 minit 39.226 saat. Pelumba dari pasukan Honda Racing Thailand yang menggunakan jentera nombor 7. Sementara itu pelumba tuan rumah Malaysia Muhammad Irfan Haikal Amidi bersama dengan Bonsiu Honda Racing Team berada di kedudukan tempat kedua semalam. Beliau menggunakan jentera nombor 21 2 minit 40.048 saat. Dan pelumba di tempat ketiga dari Singapura Muhammad Jazil Juraimi yang menggunakan jentera Yamaha YZF-R3 2 minit 40.420 saat. Kali ini kesemua pelumba dapat mengharungi satu lap. 26 minit masa baki yang ada kerana mereka mengharungi secara keseluruhannya dalam sesi qualifying MSBK 250 ini. 30 minit masih diberikan, 5 minit telah pun berlalu. Jadi berbaki lagi 25 minit. Aziz Naufal Adam berada di kedudukan tempat pertama dengan masa terpantas 2 minit 59.132 saat. Sepian Sabu tempat kedua dari pasukan Savista ESG Asia dan juga dua pelumba Honda Racing Thailand iaitu Kiksada Tanachot dan juga Nok Prutong Gunung Prawes tempat ketiga dan juga di tempat yang keempat setakat ini. Yeah, Kiksada Tanachot and Nok Prutong, both young riders, young talents under the Honda Thailand Racing program. Both really being developed well by Honda Thailand. We've seen their improvements, and Kiksada, of course, fastest yesterday in free practice. 2:29 consistently throughout practice 1, practice 2. He was the fastest overall. Irfan Haikal, 0.8 under him. Jazil Juraimi, he's a good comeback from Jazil last time out in the Malaysian Superbike Championship. Jazil managing a victory in race 1 in wet conditions. So of course he was a regular in the Malaysian Superbike Championship back in the days of Raptor Racing Singapore. We're talking about the years of 2017, 2018. So it's a great comeback from the Singaporean. It's good to see some Singaporean representation in racing once again. As Jazil, the right man to be it. Of course, he was one of the first to debut the Yamaha YZF R3 in the MSBK 250 class. This follows the regulations changes under the FIM Mitsubishi Asia Road Racing Championship. It's currently the global standard, the Yamaha R3 against the CBR 250RR. On the CBR 250RR, it's just a machine that has been developed with racing intended, and that's why it's been such a force to be reckoned with. And speaking of force to be reckoned with, we're just seeing the Honda NWN SK Racing Team, the team that has come into this championship with quite impressive performances. Of course, with two very impressive riders, Gary Salim, a very well-decorated rider, having experience in the CV Moto2 Championship, Moto2 World Championship as well. A lot of victories in the FIM Mitsubishi Asia Road Racing. Irfan Adiansya, another one that was teammates to Gary Salim back in the day. Teammates once again in this merger team, Honda NWN SCK Racing Team, both aboard the Honda CBR 250RR. Irfan Adiansya having a wild card in Mandalika during the FIM Mitsubishi Asia Road Racing Championship. Able to fight quite high up the order. And as well, back from him into racing.
And I think it's a good move by Honda NWN SEK to bring Gary Salim in with the experience he has racing different machineries, and of course with such a good CV under his name. Right now the fastest riders on the list, Kitsara Tanachan and Nopropong Bumprawes, both lapping in the 227s, 227.048 by Kitsara Tanachot. Of course, these two riders are racing as well in the Honda Thailand Talent Cup. Close to them in the 227s is Irfan Adyansa and Faras Putra, putting in a good lap time, 227.9. Faras Putra finding his improvements in every category that he's racing. Looks like an issue there for Quesada. Leg out. Azik Fighters now finding a good lap time, 227.773 for Butsu Honda Racing. It's impressive from Faris Putra. It's racing this season in a number of classes. In the Malaysian Capri Championship, he's in the Wira KBS class. In the Asia Road Racing Championship, he's in the Underbone 150s. In the Malaysia Superbike Championship as well, besides the 250 class, he's racing in the R15M Race Masterclass, and now the MSBK 250 as well, and he's looking on par with everyone else, 227 against some really fast times. And Afif Amran, there we go, for Yamaha Techni Racing Team, 226.959, that's the first 226 of the weekend. Really good lap time from Afif Amran, actually. About time we see some good performances coming in from Afif. Yamaha Techni Racing Team really starting to look good in the 250s class. This could be a hint towards the Asia Road Racing Championship of how the lineup will be for next season. Ini bagi Afif Amran semalam dalam saingan ataupun free practice yang kedua semalam. Afif di tempat ke-8 keseluruhan. Free practice yang pertama 2 minit 42.291 saat. Sekala free practice yang kedua juga di kedudukan terbaik yang berada di tempat ke-8. Dan untuk bagi saingan ini juga, bagi MSBK 250, menyaksikan ada 23 pelumba bagi MSBK A dan juga ada 20 pelumba bagi MSBK 250B. Keseluruhannya ada 43 pelumba jika dicampurkan MSBK A dan juga MSBK B. Dan tumpuan diberikan kepada pelumba ini iaitu Irfan Adriansyah, yang mana pada pusingan pertama, race yang pertama dia gagal untuk mendapatkan 9 mata, tapi pada race yang kedua dia memiliki tempat pertama. Pada pusingan kedua, race pertama dengan 20 mata, dan juga pada race yang kedua dia menduduki tempat pertama dengan 70 mata secara keseluruhannya. Irfan Adriansyah, pelumba dari Indonesia bersama dengan pasukan Honda NWN SEK Racing Team. Gary Salim juga pelumba yang memiliki tumpuan setakat ini dengan 66 mata. Akan sepasukan pada Irfan Adriansyah bagi untuk MSBK 250. Kim Min Jae yang menggunakan jantan nombor 74, setakat ini berada di kedudukan tempat ke-13. Pelumba dari Korea ini beraksi untuk MSBK 250B. Setakat ini beliau telah pun menduduki tempat ketiga pada pusingan yang kedua. Dia turun beraksi pada pusingan yang pertama. Dia bersama dengan pasukan Honda Extreme UZ Racing, Kim Min Jae, dengan jantan Honda CBR 250RR. Tapi Afif Amran setakat ini 3 pelumba, 1, 2 dan juga 3 berada di pit ketiga ini, iaitu Afif Amran, Kisada Tanachot dan juga Noputong Bun Prawes. I just did some research again, and yes, this is the first time for the Yamaha Techni Racing Team Asia to debut the 250 class, and this time they're bringing the Yamaha R3 and 2 really good riders in this category as well, Afif Amran and Faris Putra, and we can see already Afif at 226.9. This is good signs for racing in Asia right now. Of course, nothing is confirmed for the remainder of this season or next season, but if this is how it's going to shape up for the 250s class going into all championships this season and next season, this is going to be really interesting. We have Yamaha now looking menacing for the 250s class. Of course, for those who follow Asian racing, the
Other team that has been impressive is Yamaha Racing Indonesia, but now Yamaha Techni Racing Team Asia is starting to make waves, and a very well-experienced rider, Afif, at the helm, and Faris Putra, the new young talent on the rise. Faris Putra, of course, he has had 250 experience in a different category altogether. This is really, really exciting to see. Kim Min-jae as well, this is good from him. Kim Min-jae, the Korean, South Korean from the TVS Asia One Make, coming into the 250 class. I suspect this is for his practice for the Asian Championship. Someone's gone off there, that's number 77, that's Manvit Radike. But this is looking really good. That's Kim Min-jae. This is big improvements as well for Kim Min-jae. Kim in the last round, his fastest lap times were a 2:34. This time round with practice under the UZ team, he's done a 2:31. So this is good improvements coming in from Kim Min-jae. The Honda Estremo UZ Racing Team entering with 3 riders in the A class this time round. Also Rohan Ramesh joining the likes. This is good days for the 250 Championship. It's been a while that the 250 Championship has looked a bit silent, but the thunder has resurged in this MSBK 250 class. Faris Putra now setting in a really good lap time at 2:27.090 for Faris Putra. As it stands right now, Yamaha Techni Racing Team Asia, 2 riders in the top 3 for them. It's really, really good to see. 16 minutes left in qualifying, still plenty of time to shake things up. Honda Racing Thailand have been in the pits for quite a while, so I expect they are looking for that 2:26 that only Afif Amran has set so far. Dan bagi perubahan MSBK 25 qualifying ini juga, ada untuk kita perkatakan seperti pelumba yang lain bagi pasukan CHP Racing memperlihatkan pelumba wanita Siti Nur Syafiriah Alia Syahrizan yang berada di tempat ke-25, dan seorang lagi pelumba dari pasukan Lady Boss Racing Team selain itu Zakaria Zairin juga berada di kedudukan tempat yang ke-29. Tapi setakat ini kita berikan tumpuan kepada Afif Amran yang berada di tempat pertama setakat ini. Tapi masa masih lagi panjang dengan berbaki 15 minit saja lagi masih ada. Dengan masa terbaik 22 minit 26.956 saat. Kisah Tanah Chot di tempat yang kedua, dan juga Faris Putra Muhammad Fadil dari pasukan Yamaha Techni Racing Team. Jentera nombor 33. Ini juga menjadi tumpuan kita pada hari ini. Faris Putra Muhammad Fadli, Yamaha Techni Racing Team, 2 minit 27.090 saat. Itu masa terbaik yang dilakukan oleh beliau setakat ini. Bagi Faris Putra yang menggunakan jentera nombor 33, Faris Putra semalam dia berada di kedudukan tempat yang ke-10 bagi masa yang dilakukan dalam free practice, iaitu 24 minit 2 minit 44.350 saat. Itu masa yang dilakukan oleh Faris Putra untuk berada di kedudukan ke-10 dalam free practice yang berlangsung. Tapi kalau kita lihat dalam segi kedudukan Faris Putra, pelumba ini sebenarnya antara pelumba yang menjadi tumpuan. Dia berasal dalam MSBK 250B. Tapi ini dia 2:26.887 Faris Putra. Ini masa terpantas setakat ini. We've seen Faris Putra in the Capri Championship, and he's been unbelievably impressive in the Wira KBS class. The maturity of Faris Putra, and this time on the Yamaha R3, the new bike by Yamaha Techni Racing Team Asia, he has taken it to the top now, to the very top in these cooler conditions for morning qualifying. Honda Racing Thailand now, and they're trying to respond immediately. They have 13.5 minutes left. This is their outlap. Gary Salim as well, who's in P5 right now. The Indonesian rider looking to find some improvements. Irfan Adiansyah, his teammate as well, fellow Indonesian, looking for improvements on the remaining 13 minutes that we have. But this is so impressive from Yamaha Techni Racing Team Asia. Coming in for the first time in the 250s class with the brand new Yamaha R3. They are looking as competitive as ever, and this is closer to Asia Road Racing Times. I think that's what their target will be. This is super impressive. As of right now, we follow Nopropong Bumprawes. Behind him is his teammate Kitsada Tanachot. That Honda CBR 250 RR
226.8, that is the current benchmark. Fastest lap time last round in the race was a 228.1. That was done by Irfan Ardiansyah, Indonesian rider for Honda NWN SCK Racing Team. Just for reference, qualifying, we've seen Gary Salim put in a 227.1 last time round. So 226.8, the benchmark has been set higher this weekend. We just saw Irfan and Gary Salim coming through. Number 31, Gary Salim there behind him. Fast charging Muhammad Muzakir, who's down in 9th for now. 229.1. Jazil Juraimi, this is a fast group. Oh, Jazil getting a bit out of shape there under braking. But this is a fast group we're following here. 200 Racing Thailand riders, followed by Jazil Juraimi and Gary Salim. And Gary is Muhammad Muzakir and Irfan Ardiansyah. Behind them, there's Elwin Xavier for Gusto Racing India. And we have almost everyone back out on track. There's only a few riders back in pit lane currently. Two of them are Faris Putra and Afif Amran. Even though they've set a very good lap time, the pair of them, I don't think it's job done for qualifying. Kitsara Tanachot and Nopropong Bumprawes could very much respond in spectacular fashion and find a lower 226. 11 minutes remaining in this qualifying session for the 250 class. Inside the turn 15 goes Gary Salim. Pole position last time round was for Gary Salim. He find it once again. As well. Gary Salim goes to the top, 226.340. Not a single sector was the fastest sector, but it's that consistency from Gary Salim. It's that expertise that he has when he goes around, his experience. Such a well-decorated rider, Gary Salim. He finds now a 226.3. The benchmark has been risen. Jadi setakat ini kalau kita lihat Gary Salim dengan master pantas 2 minit 26.43.40 saat menjadi benchmark untuk line-line pelumba. Paling hampir ada Faris Putra, Muhammad Fadil dan juga Afif Amran. Dua pelumba ini yang cukup cemerlang dalam saingan Cup Break. Bagi Afif pula berada di kedudukan tempat kedua setakat ini dalam saingan Cup Break bagi kategori iaitu CP150. Dia berada di kedudukan tempat ketiga. Dua pelumba Faris Putra dan juga Ahmad Afif Amran di kedudukan pit ketika ini. Rohan Ramej berada di kedudukan tempat yang ke-15. Sejak kesusahannya 2 minit 31.426 saat. Sebentar itu jentera nombor 99 Irfan Safwan. Pelumba dari Malaysia ini yang berada di kedudukan tempat yang ke-23. Masa terpantas yang dilakukan beliau 2 minit 36.085 saat. Bagi Muhammad Irfan, dia berasal dalam kategori 250B. Nampaknya secara keseluruhannya ada 17 pelumba 250A menguasai di kedudukan tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat ke-17. Sementara itu Darwish Amsyah Muhammad Rizwan setakat ini di kedudukan tempat ke-18 dalam saingan kategori 250B. Dia berada di tempat ke-18 antara terpantas dalam saingan 250B ini. Agak jauh sedikit Ifrat Badrin Iskandar, Ilham Muhammad Kamal, Saidatul Zakaria dan juga Zakwan Anas Azizul. Ini masing-masing berada di kedudukan tempat ke-23 hingga di kedudukan tempat ke-30 untuk 250B. Jadi dengan masa lebih kurang 8 minit saja lagi, Gary Salim tumpang kita pada hari ini. Kita lihat juga bagaimana rakannya itu Kitsara Tanachot yang setakat ini berada di kedudukan tempat yang keempat. Sebenarnya dari awal lagi bagi sesi qualifying ini, hanya 4 pelumba saja ini yang menjadi tumpuan. Gary Salim, Faris Putra, Afif Amran dan juga Kitsada. Sementara itu bagi Muzakir Muhammad juga berada di tempat ke-5. Jadi kita nak lihat bagaimanakah masa yang bakal dilakukan oleh Afif Amran dan juga Faris Putra. Dan dia perlu meminta masa terbaik yang dilakukan oleh Gary Salim. Setakat ini Gary Salim paling pantas 2 minit 26.340 saat. It's been a really good dry
dry qualifying for the MSBK 250. Could be the last of the dry weather that we're seeing this weekend for Saturday's race day. Forecasted right now for just around 2 p.m. around race time for the 250 class. Looks to be a wet race. But of course, with the Sepang International Circuit, nothing can be predicted. Someone's gone down there. That, and Xavier, but let me see, that's at turn 4. Because they're getting out, couldn't really see the bike number there, so yellow flags out there. So Sharon Shazras comes around turn 4. See who that was that fell off there. Nevertheless, action continues, and Sharon Shazras, a bit of a lonely ride for Shazras in this session. 2 minute 30.008 for Shazras. Not the qualifying he would have hoped for so far. Last time out, he qualified on the front row. This time around, the contenders are really, really impressive. Yamaha Techni Racing Team coming into this class and really blitzing the pack, with Gary Salim being even more impressive at 226.3. Tanashot and Nopropong Bumprawes as well, looking so impressive. Muhammad Muzakir, this slipped under my nose, a 227.4 for Muhammad Muzakir. That puts him up into 5th. Juraimi, the race winner in race 1, last round out. He's currently sitting in 9th place at 228.5, which is bad time at all by any means. It's just everyone else has gone so much faster so far. Good thing for Jazil is that with the entrance of Yamaha Techni Racing Team Asia, this does give him a bit of a reference point with the Yamaha R3. He was the only Yamaha R3 last round, so at least he can gauge what's going on there. Allow him to find some level of improvement as well. A reference of timing just for the sake of bringing out some comparison. Salim in the AP 250 class, when Asia Road Racing came around, he managed a 226.0, so that allowed him into 8th place. Oh, Irfan Adiansya, 226.026. That slipped past me, a 226.0 by Irfan Adiansya. This was talking about 226.0s by Gary Salim. Irfan Adiansya comes in and makes it a provisional 1st and 2nd for the 2 Indonesian riders, Honda NW and SEK Racing Team. And here's the Yamaha Techni Racing Team Asia, Faris Putra and Amara Fivamran. This is their outlap. They're looking to try and claim 2 spots on the front row. We follow them now. There's a lot of fast riders on track. Gary Salim is back into pit lane, so that's Gary Salim's qualifying done. But down there in the grass is Nopropong Bumprawes, so Nopropong for Honda Racing Thailand will not find any improvement. That's right at the end of turn 4, so that's a fast place to crash right on the run up to turn 5. So the hope for Honda Racing Thailand is improvements from Kitsada Tanachot, who's finding a fast lap time now. Fastest sector 2 from Kitsada. An improvement through sector 1. Sector 3, not the sector he would have hoped for, but Kitsada Tanachot might still have a say in this. Under 4 minutes left now in this qualifying session. Gary Salim, he's come out again. So Gary Salim, I think he saw that Irfan managed the 226.0. He wants to find it as well. It's Gary Salim. This is not a push left from Gary. I'm just looking for where Kitsada is on track right now, because Kitsada, this is a hot lap from Kitsada Tanachot. Irfan there with Muzakir. Oh, Irfan's going back in, so that's Irfan's qualifying done. 226.0 for Irfan. Kitsada Tanachot goes up onto the front row. Provisional front row for Kitsada. Honda Racing Thailand's rider now goes up into 3rd at 226.546. We have 6 riders in the 226 timing. Last time out, we only had a couple of riders in the 226, so that's how fast everyone has improved. Just the span of a month and a half. Dan sekarang ini kita berikan tumpuan juga untuk Syarul Shazras. Syarul Shazras yang setakat ini dalam saingan MSBK 250A. Dia menduduki tempat kelima keseluruhan dengan 37 mata.
belum lagi berjaya untuk menaiki podium. Setakat ini dia berada di kedudukan untuk Shazras di tempat yang ke-11. Dia berhasil bersama dengan Honda Extremo UZ Racing 212. Jentera ini itu Muhammad Darwish Amsyah Muhammad Ridwan di kedudukan tempat ke-18. Dalam saingan untuk 250B dia berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa 2 minit 33.463 saat. Tapi setakat ini Kit Sada, Gary Salim dan juga Irfan Ardiansyah. Amsyah getting all sorts of shapes and sizes. Darwish is not finding the times that he would want so far in the session. He is fastest for the 250B by nearly a country mile, 2:33.4. That's nearly 3 seconds clear of Irfan Safwan in 22nd place for the B class. Hitsada now, he's on another push lap, but no improvements through Sector 1 through to Sector 3. So Hitsada was to find improvements, it will be in the coming lap. As of right now, Yamaha Technic Racing Team Asia has not found any faster lap times except for Sector 3 for Faris Putra. Even though they've not currently provisionally not qualified on front row, this has been such an impressive start for Yamaha Technic Racing Team Asia's campaign into the 250 class. Afif does find improvement to 26.5. That pushes Faris Putra down into 5th, his teammates. Milik pelumba dari Indonesia, Eva Ardiansyah dan juga Gary Salim tempat kedua. Sementara pelumba dari Thailand, Kisada Tanachot di tempat ketiga. Dua pelumba Malaysia, Afiq Amran dan juga Faris Putra masing-masing setakat ini berada di kedudukan tempat keempat dan juga di kedudukan tempat kelima. Dua pelumba Yamaha Technic Racing Team, Afiq dan juga Faris Putra tempat keempat kelima, manakala dua pelumba dari pasukan Honda NWN SK Racing Team di tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Di setakat ini kalau kita saksikan Kit Sada menjadi tumpuan, adakah dia mampu untuk menamatkan perlombaan ini atau sesi qualifying ini dengan masa terbatas setakat ini 2 minit 26.546 mata. Tak beza jauhnya, hanya perbezaan 0.520. Kita lihat untuk ini setakat ini dah pun habis. Sada's not going to find any improvements on this lap. It's a good charge from Kitsada, but he's alone, no slipstream. Slipstream is such a factor in 250 class of racing. But nevertheless, a really good performance from Kitsada Tanachot, a really good performance from our two Indonesians, Irfan Ardiansyah and Gary Salim, and a really good performance as well from Yamaha Technic Racing Team Asia for its appearance, and Musakir as well, he found a 2:26. So this is amazing. 6 riders in the 2:26 lap times. Everything keeps getting faster and faster, and I think if Irfan found a little bit more of a push, he would have found a 2:25. Yes, memang betul, hanya ada setakat ini 5 ataupun 6 pelumba macam masa bawah 2 minit 27. Setakat ini bagi 250B masih lagi milik Muhammad Darwish Amsyah. Dia terpantas setakat ini dengan 2 minit 33.463 saat. Pasaan cukup baik daripada pelumba bagi kategori 250A. 18 pelumba secara keseluruhannya berada di tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat yang ke-18. Irfan Ardiansyah 2 minit 26.026 saat. Itu masa terpantas setakat ini yang dilakukan dari pasukan Honda NWN SK Racing Team. Dan juga Gary Salim di tempat kedua, satu lagi pelumba dari Indonesia. Sementara itu pelumba dari Thailand, Kitsada Tanachot di tempat yang ketiga untuk sesi qualifying ini. Dua pelumba Malaysia, Afiq Amran dan juga Faris Putra di tempat keempat dan juga di tempat kelima. Syahrul Hazras nampakkan saingan setakat ini berada di kedudukan tempat yang ke-13, di tempat ke-11 dari pasukan Honda Extremo UZ Racing Team. 2 minit 29.131 saat itu masa yang dilakukan oleh Muhammad Syahrul Hazras. Jadi untuk perlombaan sebenar bagi MSBK 250 ini akan berlangsung pada sebelah petang nanti bagi race yang pertama,
Ini pula antara kedudukannya secara keseluruhan Irfan Ardiansyah. Di kedudukan tempat yang pertama masa yang dilakukan oleh beliau. Sementara itu Gary Salim tempat kedua, Kit Sada tempat ketiga. MAM Malaysia menghuni di kedudukan tempat keempat, 5, 6 dan juga di tempat ketujuh. Sebelum kembali semula pelumba di Thailand di tempat ke-8 iaitu Nok Prutong pun Pawaris. Sementara itu pelumba Malaysia Irfan Haikal Amin di tempat ke-9. Seorang lagi pelumba dari Singapura Jazil Juraimi di tempat yang ke-10. Syarul Shazras di tempat yang ke-11. Sementara itu menghuni tempat ke-12 Alvin Xavier dari India. Madya Kosaki Menji di tempat ke-13. Pelumba dari China Zhang Zioho. Dan seorang lagi pelumba dari India Rohan Ramesh tempat yang ke-15. Ini pula merupakan di tempat ke-16 secara keseluruhannya hinggalah di tempat yang ke-22. Muhammad Darwish Amsyar di kedudukan tempat ke-19. Dia menggunakan jentera Honda CBR 250RR 2 minit 33.463 saat. Itu masa yang dilakukan oleh Darwish. Tempat ke-22. Sementara itu di kedudukan tempat ke-23 hinggalah kedudukan tempat ke-29. Tiga pelumba dari India Kabilesh Rajini Krishnan. Dua pelumba Malaysia menghuni tempat ke-24, 25 dan juga seorang lagi pelumba dari Singapura Fadri Iskandar tempat ke-26. Siti Nur Syafiah Alia dan juga Saidatul Zakiyah Zairin di tempat ke-27, 28 dan juga Ilham Muhammad Kamal di tempat ke-29. Sementara ini 4 pelumba di kedudukan tempat ke-30 hingga di kedudukan tempat ke-33. Jadi seketika kita nak bersama dengan Daniel, pelumba dari Indonesia, bersama dengan Daniel untuk temu bual. Silakan Daniel. Alright, Irfan, it was a fantastic qualifying for both you and Gary Salim this time, both on the front row. So how are you feeling for this weekend's race? Yeah, this weekend I think will be difficult because all rider getting really fast, so it will be nice with the battle, but also difficult to win the races. All right, thank you so much. Good luck for the race later on this afternoon.
Join us for the action on track with the MSBK 600 qualifying, and we're getting a nice shot of one of our women racers, Ling Chen, aboard that beautiful Kawasaki ZX6R. I haven't confirmed this, but this does look like the latest edition of the Kawasaki ZX6R. The fact that even the Puchetti WSBK team is looking to develop further. Looks really, really good. It's good to see this bike in the championship. Yeah, we saw. I remember seeing Ling Chen just a few days ago. Saw Ling Chen training with Ibrahim Nordin actually just over the last week till this week, the Spango kart track. So Ling Chen getting in some good mileage before joining the Malaysian Superbike Championship. It's Ling Chen's debut in this class for the MSBK 600s. It's really good to see Kawasaki's back in the 600 class, in the Super Sports class. Ling Chen now aboard the Kawasaki ZX6R. Number 53 so far, her fastest lap time is a 2:24, and whoa, Helmi Asman, that slipped under my nose. So 2 minute 10.153. That's nearly as fast as his qualifying in round 2. A 2 minute 10.148 it was during that time. That's Helmi Asman, and behind him there is his teammate Sharfuddin Azman. In the combined practice, Sharfuddin Azman wasn't able to find a fast lap in practice. 2 minute 13.661. This time around 2 minute 11.825. So Sharfuddin finding in some good improvements so far. Strike partner is Helmi Asman for this weekend. 10.153, but so far no improvements throughout the sectors for. Sorry, there are improvements throughout the sectors for Helmi Asman. I mean, another 2 minute 10.3 for him, but an improvement overall, but still really fast pace from Helmi Asman. Another rider we have joining us this weekend, besides Ling Chen as a wildcard, is Okaya Yuta, rider from the Suzuka 8 Hours Endurance Championship, as well as the All Japan Stock 600. It's a good welcome to Okaya Yuta, a fast rider from Japan. 2 minute 12.7 for him so far this weekend. It's his first time at the Sabang International Circuit, so a 2 minute 12.7 already is plenty impressive. But Ling Chen has improved as well, 2 minute 23.6. Anat Longplio has not yet set a lap time in this session, and another one missing for this weekend once again is Kiatisak Singapore. I was hoping to see him once again. I think Kiatisak for Yamaha Racing Thailand before the 600 class, and Kiatisak a super impressive rider on the rise. Kiatisak this season not participating in the MSBK 600. Round 1 we saw Apiwat Wongtananon as well. Apiwat once again not joining round 2 or round 3. Love to see Yamaha Techni Racing Team Asia in the likes of Apiwat and McKinley Carpass once again. Would have been good for their preparations as well for the final run of the Asia Road Racing Stock 600. As of right now, for the 600s class, it's Helmi Asman and Sharfuddin Azman. That long Pleo. But now we follow them. Fast sector time coming in from Sharfuddin Azman. Improvements for him. Fastest sector 3 and sector 4 for Helmi Asman at 2 minute 10.2. 2 minute 10.2 as well from Sharfuddin Azman. So the pair of them looking dominant for this weekend.
Setakat ini bagi saingan MSBK 600 qualifying berbaki 19 minit saja lagi. Untuk kategori ini sebenarnya tumpuan diberikan kepada Helmi Azman. Dia mengungguli bagi kategori ini dengan mengumpul 100 mata. Memangnya dia mahu untuk meraih kemenangan di litar ini untuk memberikan kedudukan yang lebih selesa bagi menjuarai bagi MSBK 600 ini. Sementara itu Tanat Longkolio dari Honda Racing Thailand berada di tempat kedua keseluruhan dengan 52 mata, agak jauh sedikit juga untuk mengejar Helmi Azman jika dia berjaya untuk menangi perlombaan bagi race yang pertama dan juga race yang kedua di kedudukan tempat pertama ataupun tempat kedua. Damok pula berada di kedudukan tempat yang ketiga keseluruhan setakat ini dengan 46 mata. Di pusat yang kedua, di race yang kedua dia menduduki tempat yang kedua. Sementara di race yang pertama, di pusat yang kedua dia menduduki tempat yang ketiga. Chiang Chin-ying, lomba ini dari Taiwan yang mana dia menunggang ke jentera Kawasaki Ninja ZX6R. 34 mata keseluruhan, belum lagi berjaya untuk menaiki podium setakat ini. Namun begitu bagi Daniel Syahmi, berjaya menaiki podium pada posisi yang kedua di race yang kedua di kedudukan tempat yang ketiga. Namun begitu hari ini hanya ada secara keseluruhannya 6 pelumba, tetapi Tanah belum lagi mencatat sebarang masa yang dilakukan untuk setakat ini. Hanya ada 5 pelumba saja. Ling Chen yang mana berkedudukan di tempat yang kelima, 2 minit 22.651 saat. Agak jauh juga setakat ini jika dibandingkan dalam 4 pelumba yang lain yang masa yang dilakukan. Paling pantas setakat ini Helmi Azman dan juga Syafri Azman. Perbezaan 0.072 saat saja. It's good improvements coming in from Ling Chen. So far 222.651 compared to yesterday's lap times. Chen only managed a 226, so already a 4-second improvement. That's quite an impressive improvement coming through. And Chen now coming across the line, and it's a 223 this time around, but it's step-by-step improvements that we want to see. Of course, the ZX6R will have not any data, seeing that it is Ling Chen's wild card appearance, first time here in Sepang. It's never easy to come into the Sepang International Circuit and immediately do a fast lap time. Is of course the favorite circuit of many riders and drivers internationally. Beautiful combinations of so many different types of turns and different undulations. And now on aboard the Kawasaki ZX6R, a really beautiful machinery that she's riding. So far she's found improvements through sector 1, so this should be a decent time coming in from Ling Chen. Decent amount of improvements coming through. Tanat Lompleo still sitting in pit lane. He came out momentarily and then had to go back in, so I suspect something not sitting right with Tanat's bike. We know Honda Racing Thailand, they work fast and they work well. They will find a quick solution for Tanat. They still have just about 15.5 minutes left in this session. The only 2 riders out on track currently are Ling Chen and Sharifuddin Azman. So Ling Chen now, I think she's getting quite accustomed well with the Sepang International Circuit, finding step-by-step improvements. The first target in her eyes should be the likes of Chang Chi-ying. 2 minute 19.014. She can find a bit of headway towards Chang Chi-ying. Should have at least a decent battle in her hands. Now coming out on track is Tanat Lompleo and Okaya Yuta. I'm looking forward to seeing what Okaya Yuta can do throughout this race weekend. He's done a 2 minute 12 already. And again, like I mentioned, Sepang is not an easy track for a first timer. And for Okaya Yuta to find a 2:12, it's really good. Even for comparison's sake, Sharifuddin Azman in his comeback season into the 600s class, he was lapping around a 2 minute 12. So it is impressive from Okaya already. We know he's a very fast rider from the All Japan Championship and the Endurance 8 Hours of Suzuka. This Ling Chen does improve a 2 minute 22.289. Ling Chen finding
step-by-step gradual improvements, and this is what every rider should be doing in their first time in Sepang, just finding those step-by-steps, finding the faster lap times. And that's Tanat now. Finally, we see him out on track. Tanat Lompleo for Honda Racing Thailand. Tanat, we expect him to be somewhere along the timings of the Boonsi Honda Racing team. We've seen Tanat all throughout the season, being very, very impressive. Tanat in round 1, qualifying, managed a 2:11.7. Tanat in round 2, managed a 2-minute 10.3. So Tanat Lompleo will have his eyes set on a low 2-minute 10. We follow now. Tanat Lompleo on his out lap. Racing Thailand, just the one rider for this weekend. And there's Helmi Azman looking very relaxed and happy. I think Helmi can be happy. 2-minute 10.1. But one thing about Helmi Azman, every time I asked him when he set the low 2-minute 10, he always told me that it's not enough. He wants 2-minute 9s because he knows that his preparation is for the Asia Road Racing Championship. And we've seen Apiwat Wongtananon, who joined us in round 1. Round 1, he set a 2-minute 9. In the Asia Road Racing Championship just last month, Apiwat managed a 2-minute 8, and that is still unheard of. So, Helmi, he's always very hard on himself. Helmi looking good for this weekend so far. Here's Tanat Lompleo now. Oh, look at the clouds in the background. Rain clouds imminent. They are on their way to the Sepang International Circuit. Will it be before MSBK 1000? Will it be after? Kita nak lihat berapa masa yang bakal dilakukan oleh Tanat Lompleo. Setakat ini belum ada masa yang dilakukan oleh pelumba dari Thailand Honda Racing Thailand ini. Adakah dia mampu untuk berada dalam kedudukan top 3 ataupun mencatat masa lebih pantas daripada Helmi Azman ataupun Syarifudin Azman. Dan setakat ini Helmi Azman dan juga Syarifudin Azman antara pelumba yang di kedudukan pertama dan juga kedua terpantas. Dan setakat ini bagi pelumba dari Thailand Tanat yang mana dia berada di kedudukan kedua dalam senarai pelumba keseluruhan. Dan baru-baru ini juga dalam sesi free practice yang pertama 2 minit 11 masa yang dilakukan, tetapi free practice kedua 2 minit 13 itu yang dilakukan pada free practice yang kedua. Jadi kita nak lihat berapakah masa terpantas yang bakal dilakukan, kerana setakat ini dah menghampiri masa 1 minit. Adakah dia mampu untuk memintas kedudukan atau berada dalam top 3? So pokoknya untuk memintas Okayuta yang berada di kedudukan tempat yang ketiga. Yeah, Okaya is looking really good now. Sector time's improving, so Okaya destined for a low 212 or a high 211. Tanat Lompleo, the rookie rider in the 600 class. This is the first season he's ridden 600s. He jumped straight up, and Honda Thailand has put so much belief in him, and we can see why now. Tanat has been so impressive this season. Comes across. First flying lap at 211.7. And we know Tanat, he can do much faster than that, so we follow Tanat Lompleo now as he makes his way around turn 1 for Honda Racing Thailand aboard that Honda CBR 600RR. That's done low 2-minute 10s in the past. Round 2 was super impressive from Tanat, and he crashed out in the second race, unfortunately. And Okaya Yuta has found a lower 2-minute 12. 2-minute 12.321. Oh, the dark clouds looming across the K1 grandstand. And there's Okaya Yuta. Okaya Yuta riding the Yamaha R6. I'm curious to see Okaya Yuta's racecraft because he's seen some of his records in the All Japan Championship. He's been super impressive, super competitive. He is one of the fast Japanese riders on the rise for the world stage as well. So Okaya Yuta, plenty of hopes rest on his shoulders. And again, he kept on mentioning that this is where he wants to be simply because it allows him to battle some of the best in Asia. So I'm wondering whether this is hints towards Okaya Yuta participating in the Super Sports 600 class for the Asia Road Racing Championship next season. Okaya Yuta there, aggressive. All the Japanese riders coming through the All Japan Championship, they're brutal in the way they ride, and they ride it beautifully as well. Okaya Yuta up in every sector so far. Tanat Lompleo as well.
finding some improvements through Sector 1, Sector 2, and Sector 3. The pair of them nearly identical except for Sector 1. Sector 1 is where Okaya lost some track time. As of right now, Helmi Osman getting ready to go out for another final push. 9 minutes left. Helmi Osman, he's going to hunt for that 209. I'm certain of it. Here comes Okaya Yuta now. Tanat Lampleo is going to come across the start-finish line any second now as well. Tanat Lampleo comes across the line, and what's it going to be for Tanat? It's a 211.3. Good from Tanat, but not enough. Okaya Yuta now comes across the line. 211.944. Okaya Yuta finds a 2-minute 11.9. This is what we expect from the fast Japanese rider. Kali ini jentera nombor 61 Okaya Yuta 2 minit 11.944 saat. Dua pelomba Helmi Azman dan juga Syabri Azman 32 dan juga 63 kembali turun ketika ini. Kita lihat berapakah masa terpantas yang bakal dilakukan. Setakat ini dua pelomba ini dengan masa terpantas 2 minit 10.153 saat dan juga 2 minit 10.255 saat. Dua pelomba ini yang tidak asing lagi bagi Helmi Azman. Dia sedia maklum dia juga berjaya melakar kejuaraan podium kelima dalam saingan pusing kelima, pusingan pertama perlombaan kejuaraan Asia Racing Championship 2024 juga di Litas Sepang. Yang mana dia beraksi bersama pelomba Indonesia Bonsiu Honda Racing Team. Yang mana menambahkan perlombaan pertama di podium di pusing kelima ARC 2024. Dan sekarang ini dia berada di kuliah tempat pertama juga untuk qualifying dengan 7 minit saja lagi. Helmi Azman dan juga Syafri Azman. Taranat Longpolio masih lagi di tempat keempat. Okayuta 2 minit 11.944 saat. Jadi setakat ini ada dua pelomba yang mencetak masa 2 minit 10 dan juga dua pelomba mencetak masa 2 minit 11. It's a real scrappy lap coming in from Tanat Longpolio. Tanat needs to find a clean lap coming through. He's got Helmi Azman trailing right behind him. Okaya Yuta, he just needs to fix his Sector 1 up. He's down in Sector 1 always by about half a second. So if he finds that half a second in Sector 1, he will be down into the lower 2 minute 11s, which is what he needs to find for race pace. But now here comes Tanat Longpolio again. 2 minute 11.2 for Tanat, so it does improve very slightly. And knows what he needs to fight Helmi and Sharifuddin Azman. So as of right now, we've got every rider except for Ling Chen out on track. Okaya Yuta finds some improvements as well, 2 minute 11.8. So it's gradual improvements for Okaya Yuta. Again, if he can find himself behind Helmi and just find those lines that Helmi and Tanat are taking, he will find a lower 211. Sector 1 alone, he loses half a second. Just needs to fix up that Sector 1. Every other sector he's been on par with Tanat. Now in Sector 1, finding some mass improvements, 27.1, almost identical to Helmi Azman's fastest Sector 1. So Tanat right now on this lap looking to be destined for a 2 minute 10 timing. Helmi Azman right behind him, trying to gain advantage, but Helmi's lapping just slightly faster through Sector 2. And now looking really good. Ooh. But Okaya, it's not looking too good on this lap. He's not found much improvements through Sectors 1 and 2. Need to find a little bit more. As of right now, Sharifuddin Azman as well, he's come out on track. 5 minutes remaining for qualifying. Bonsiu Honda Racing, they can't be too comfortable. First and second. Tanat looks like a man on a mission. We know the quality of Tanat. We know the quality of Honda Racing Thailand. Here comes Helmi Azman now through turn 14. Right behind Tanat. You can see how Helmi has closed down on Tanat Longpolio. Tanat on this lap has found improvements through every sector, so this will be a 2 minute 10 coming in from Tanat. Helmi Azman trying to make a move on the inside. He's going to nearly disturb Tanat's lap time, but Tanat's got his head down. He won't be too bothered by Helmi behind him. Might actually be beneficial as well, just pushing Tanat along for this lap. Tanat comes across. It's a 2 minute 10.8 for Tanat Longpolio. On that lap, a 2 minute 10.1 again from Helmi Azman. His consistency
absolutely unmatched in this class. Okaya Yuta does come across the line fast. An improved sector 3 for Okaya. He really just needs to polish that sector 1. That sector 1 could change qualifying altogether for Okaya. Sekarang ini bagi Helmi Azman dan juga Sarvina Azman 2 minit 10 2.55, perbezaannya 0.072. Dua pelumba ini dari pasukan sama nampaknya turun sekali lagi, cuba untuk mencetak masa terpantas dan juga untuk menguji jentera kerana perlumbaan sebenar bagi MSBK 600 ini akan berlangsung pada hari ini juga sekitar jam 2.50 minit petang. Dan ini peluang terbaik dengan keadaan cuaca, tidak hujan lagi tapi agak mendung di sekitar Litar Sepang pada hari ini. Menantikan juga bagaimanakah masa yang bakal dilakukan oleh pelumba dari China, Chiang Chinying. Setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang kelima, 2 minit 19.014. Tapi sebenarnya tumpuan diberikan kepada Tanat Longpolio dan juga Okaya Yuta. Sementara dua pelumba Syafri Azman dan juga Helmi Azman, dua pelumba dari Bonsyu Honda Racing Team, masih lagi unggul, masih lagi berada di kedudukan terantas. Damok di tempat kedua, Helmi Azman di tempat yang pertama setakat ini. For Okaya, it's really sector 1. He's just losing so much time to sector 1. Every other sector is completely fine, but sector 1 just being his Achilles heel so far this weekend. I'm sure Okaya Yuta, once he gets back into pit lane, they will debrief and find out where he can find improvements, and it's going to be sector 1. Once he finds sector 1, he'll be right in the mix with Tanat Longpolio. As of right now, he trails by a second to Tanat. In front of him is Sharifudin Azman, so Okaya should take advantage of this and follow behind Damok and try and find the right line through turn 1. So let's focus on Okaya Yuta. There should be a good lap coming in from him. Got Sharifudin Azman right in front of him. Will be very beneficial for the wildcard Japanese rider. Improving is Chang Chi-ying through sectors 2 and 3, so Chang Chi-ying finding some late improvements in qualifying. Below Okaya Yuta now through turn 1 into 2. See, there's just a little bit of a squirm as he exits turn 2. He's taking turn 2 much tighter than other Malaysian riders. Of course, first experience for Okaya, so it is a learning curve. Now Helmi Azman putting Tanat really under a lot of pressure. Neither of them improving throughout this lap so far. Okaya Yuta again, sector 1, just not finding the right line. The one it's just been where Okaya has been slacking. Every other sector has been brilliant, and Helmi Azman does make it past Tanat now. Kali ini bagi Helmi Azman. Di belakang Helmi ada juga pelumba dari Thailand, Tanat Longpolio. Banyak dua pelumba ini masing-masing di kedudukan tempat pertama dan juga di kedudukan tempat yang ketiga. 2 minit 10.810 saat fastest lap untuk Tanat dan juga 2 minit 10.153 saat. Itu yang dilakukan oleh Helmi Azman untuk berada di kedudukan tempat yang pertama. Tapi jika dilihat ketika ini menarik, bagi Tanat nampaknya dia hanya cuba untuk melakukan masa yang terbaik kerana berbaki lebih kurang dalam 18 saat saja lagi untuk tamat. Yeah, they're going to get one more lap in this, and I think this is good for Tanat. He's going to be right behind Helmi Azman. So long as Helmi pushes, Tanat will find some improvements behind Helmi Azman. Tanat using the slipstream behind Helmi just to get him that extra little bit of top speed, and he does get it. 254 kilometers per hour down the speed trap. Coming across the line, Okaya Yuta not finding the improvements he desired, but nevertheless, sectors 2, 3, 4 not being the biggest problem for Okaya. Has been sector 1 that slowed down Okaya Yuta. And we pulling out of the two fast riders from the top 3 timing so far. It's Helmi Azman and Tanat. Helmi goes hard into turn 4. You can see the disappointment from Helmi there. He's not happy with that. But neither of them were setting fast sector 1 times though, so
that lap would have been pretty insignificant. Sementara itu bagi pelumba ini berada di kerugian tempat ketiga dari Thailand, Tanat Long Polio 2 minit 9.810 saat setakat ini. Mungkin agak sedikit perbezaannya dengan Syafri Azman di tempat yang kedua. Syafri telah pun selesai. Perbezaannya 0.657 saat sahaja. Setakat di track ada dua pelumba, Helmi Azman dan juga Tanat Long Polio. Walaupun untuk SC qualifying ini telah pun selesai. Just from Tanat Long Polio there, but insignificant lap for Tanat. I think the tires are just a bit chewed up at the end of this qualifying, so nothing faster coming in from him. Fastest in qualifying for the MSBK 600, Helmi Azman. Helmi Azman muncul pelumba terpantas 2 minit 10.153 saat dari pasukan Bonsiu Honda Racing Team. Damok di tempat yang kedua, Syafri Azman. Manakala pelumba di tangan Tanat Long Polio di tempat ketiga setakat ini, Okayuta tempat keempat, Chiang Chi Yi di tempat kelima dan juga pelumba dari negara China Ling Chen di tempat yang keenam. 2 minit 22.289 saat. Di keseluruhannya 6 pelumba sahaja yang beraksi dalam MSBK 600 ini. Helmi Azman muncul pelumba terpantas, jadi dia berada di kedudukan terbaik, track yang terbaik ketika ini untuk berada dalam kejuaraan. Kerana Helmi Azman setakat ini dah mengumpul 100 mata hasil kemenangan tempat pertama pada perlumbaan pertama dan juga pada perlumbaan kedua. Jadi dia mengumpul untuk mencetak kemenangan yang di tempat pertama, podium di tempat pertama untuk pusingan yang ketiga hari ini. Ini keadaan cuaca. Ada beberapa kawasan di lintas Sepang sudah penggelap. Ramalan cuaca mengatakan mungkin akan ada hujan turun di sekitar tengah hari ataupun di sebelah petang nanti. Takat ini untuk aksi bagi MSBK 600. Perlumbaan sebenar bakal berlangsung pada pukul 2.50 petang untuk race yang pertama. Race yang kedua bakal berlangsung esok juga, iaitu pada hari Ahad pada pukul 2.50 petang. Baik, seketika kita saksikan terlebih dahulu rangkuman bagi sesi kelayakan MSBK 600.
So Helmi, congratulations on pole position for the race this weekend. Nearly identical lap times to your qualifying in round 2. How do you feel about the session? Yes, for sure this qualifying, I think is much better from the last weekend from the MSBK round 2. Then I try to make 09 because in the ARC Championship I make 09 in qualifying session. But it was different because the tire also don't have qualifying tire here, just medium tire. So I try to do my best, but unfortunately I make a little bit mistake. So just I can do my lap time 2 minute 10.1. So I'm happy for this. Thank you so much, Helmi. Good luck for the race.
Baik, kita saksikan sekali lagi untuk aksi seterusnya MSBK 1000. Untuk hari ini merupakan satu lagi qualifying MSBK 1000. Dan selepas ini berlangsung satu lagi aksi untuk qualifying bagi berjaya Sompo Yamaha Y16ZR Race Masterclass. Diikuti dengan satu lagi qualifying untuk Ducati China Panigale Cup, dan selepas itu akan berlangsung satu perlombaan sebenar 7 laps bagi Yamaha R50M Race Elite. Ini juga satu perlombaan yang cukup menarik untuk sesi qualifying ini. Secara keseluruhannya kita akan melihat bagi qualifying MSBK 1000. Ibrahim Nordin dari pasukan FGRT Project setakat ini dengan masa terbaik yang dilakukan sebentar tadi, dipintas dengan baik oleh Teguh Irfan Afendi 2 minit 24.386 saat. Antara nama-nama yang tidak asing lagi dan dunia perlombaan ini seperti Zakon Zaidi, Azan Shah Kamar Zaman juga ada di sini, Raja Nazim Iskandar, Kasma Daniel, Kasma Yudin juga turut ada di sini juga. Kasma Daniel juga menjadi tumpuan bagi saingan MSBK 1000 ini. Di mana bagi Kasma Daniel, malam dia melakukan catatan pusingan terpantas 2 minit 7.842 saat. Malam dia berjaya untuk mempamerkan kawalan cerita yang cukup cemerlang dan juga konsisten dalam sesi latihan semalam. Ooh, someone's gone down there, turn 4. Turn 4 has been claiming a few bikes already this morning, and that's Tuku Irfan Effendi, 1000B class. Marshall's working quick to try and remove that bike from the racing line there. Right now, no one set from a fast lap yet. Zakwan Zaidi sets the first flying lap at 207.773. Like 207.733 from Zakwan Zaidi. What we expect from SBK champion, ex-champion as well. Zakwan riding almost identical machinery. Ooh, rain has started to fall on the back straight as well, so rainfall has arrived at the Petronas Sepang International Circuit. It shouldn't be significant enough to slow them down too much, but that early time from Zakwan Zaidi could be a key factor in this MSBK 1000 qualifying session. Nakarin yet to set a faster lap time, 209.4 from Nakarin. Azan Shah, 209.0 from him. Ibrahim Noruddin, 209 flat. As it stands, Zakwan Zaidi running away with provisional pole. Last time around in round 2, the fastest qualifying lap was a 2:08.1. Zakwan Zaidi already on his first flying lap has beaten that 2:07.733, 0.4 of a second faster. In practice, we saw Kasma Daniel 207.842. Kasma has not set a fast flying lap. He's done a 2:08.9 so far, so that puts Kasma up into provisional second. Not popped up on the screens, but on the timing page, he's done 2:08.9 so far, so Kasma provisional second for him. Zakwan Zaidi going past the rain flags now. Again, it doesn't look that significant yet, this rain, but it can quickly dampen up the surface, and you can see Zakwan, yeah, he's backing off, and there's things Zakwan knows. There's no point pushing further. Kasma still on a hot lap, he's improving, he comes across the line. Kasma Daniel goes up into second place, 2:08.8. And with the body language of Zakwan Zaidi, the shake of the head, it looks like the back portion of the Sepang International Circuit is starting to drip down quite significantly, and I think
these lap times that we've seen will be the fastest lap times of the weekend. Yeah, I just saw Zakwan there raising his hand, indicating that there is rainfall. And you can see a bunch of riders coming through. Yeah, Aslan there communicating with Chip Nakarin. So I think that's qualifying in terms of fast lap times concluded for the A class at least. You can see the spots of rain there on the camera at turn 15. The rainfall right at the start of qualifying for the MSBK 1000s. The good news is that if the rain does cover the whole track, which it hasn't yet, it does give the riders and teams some time to at least get some mileage in for some wet weather setups, which looks very likely necessary for this weekend's races. We're expecting quite a bit of rainfall this weekend. You can see there, riders raising their hands. That's Fahmi Abdul Wahab. Rain has arrived at the Petronas Sepang International Circuit, as it always does. This time, putting in an early conclusion for the fast lap times in qualifying. But again, we should see some riders and teams sending the riders out for some wet weather setups. That one guy just talking about the front there. Looks like he's just struggling a bit with front end grip. But as it stands right now, Zakwan Zaidi, in his wildcard appearance, replacing Azra Kim Anwar, who's in the World Super Sports Championship. Zakwan goes straight to the top. Of course, Zakwan, the Asian Road Racing Championship, very familiar with the CBR 1000 RRR. Zakwan stamping his name of authority in the MSBK 1000s class once again. And we have nearly everyone heading back into pit lane. The track simply, I think, is just too damn birdy for them to continue on forwards. It didn't look that bad on camera, but then again, all the riders have decided that it is time to head in. Only mean that conditions are a bit precarious. Kali ini kita dapat lihat ada beberapa pelumba yang berada di pit seperti Zakwan Zaidi, Asman Daniel, Ibrahim Nordin, Azlan Shah Kamul Zaman, Nakarin, pelumba dari Thailand dan juga Chen Yun Han. Abid Satja Prashad juga berada di pit ketika ini. Tiba Kumaran, Ho Chi Nyen, itu antara pelumba yang berada di pit. Tapi setakat ini kalau kita lihat Zakwan Zaidi 2 minit 07.33 saat. Manzakala bagi Asman Daniel Kasmayudin 2 minit 08.4844 saat. Itu yang paling pantas setakat ini dalam dua pelumba. Bagi Asman Daniel yang berada di kedudukan tempat keseluruhan dalam saingan Cup Break. Manakala bagi Zakwan Zaidi pula di kedudukan tempat yang ke-25 untuk saingan Cup Break. Dia baru saja turun beraksi untuk CB150. Yeah, Zakwan not really properly racing the CB150 class. He just came in as a help for a bit of data for the YAM racing team. Zakwan's focus this season and the past few seasons has been solely on Asia Road Racing Championship as well as All Japan Championships and endurance racing. So as it stands, you could see Selhan from Dunlop there earlier, just getting in some data and information from the riders who have been out on track. Getting a bit of feedback. Last time out in MSBK, they were using the previous season's tires from the Asia Road Racing Championship, and Sal did mention that they would be bringing in the latest spec of tires for MSBK. I suspect would have arrived as well for this weekend. Getting some feedback from all the riders in the paddocks right now. Horizon Racing team just with all the riders out. On a pit lane, and someone's still out there. That's a Heng Si Kia. Still trying to find some improvements, but these conditions, I'd say that they're not going to happen for him. Just looking around, I think he's realized he's one of the only riders left out on track, so
About time to head back into pit lane. So again, Li Po Yu has just been pushed up to the 1000s A class. Zaidi there. Bit of a debrief as everyone just waits to see what happens weather-wise. Jadi setakat ini kita berkatakan Zakon Zaidi, Kasman Yudin dan juga Ibrahim Muhammad Nordin dan juga Azan Syah Kamul Zaman yang berada di kedudukan top 4 setakat ini, tetapi memperlihatkan masa paling pantas Zakon Zaidi hanya ada 3 pelumba yang mencetak masa 2 minit 09, iaitu Ibrahim Nordin, Azan Syah Kamul Zaman dan juga pelumba dari Thailand Nakarin Atrapuvat. Ya, masa terbaik yang dilakukan oleh Nakarin 2 minit 09.465 saat dari pasukan Honda Racing Thailand. Setakat ini hampir kesemua pelumba berada di pit dengan keadaan cuaca. Ada beberapa kawasan di sekitar lintas sepak ini ada yang hujan, tetapi ada kawasan juga yang sedikit panas. Masih lagi belum dituruni hujan. Yeah, typical of the Sepang International Circuit, we tend to see a lot of 50-50 areas of rain and dry. Not uncommon around here. As of right now, the top 5 completed by Nakarin. Nakarin, I'm certain he's hard on himself right now for not finding a faster lap time early on. Been an absolutely fierce competitor. Well known for his aggressive riding style and hunger for results. As of right now, top 5 for MSBK 1000, 4 of them being regulars in Asia Road Racing ASB 1000 Championship. And Norton as well, a wildcard last time out. Right now, everyone just waits to see what happens weather-wise. We still see some very light drizzle down the main grandstand area. Dan bagi kategori MSBK 1000 ini ada 2 kategori, MSBK 1000A dan juga MSBK 1000B. Untuk A, Nakarin Atira Pubapat dengan 74.0 mata. Sejak keseluruhan pusingan yang kedua, dia berjaya menaiki podium di tempat pertama untuk race yang pertama dan juga di race yang kedua. Sementara itu bagi Azan Syah Kamul Zaman di tempat kedua dengan 70.0 mata. Di pusingan pertama race yang kedua, di pusingan kedua race yang pertama dan juga race yang kedua lagi podium di kedudukan tempat yang kedua. Muhammad Ibrahim Nordin, pelumba yang merupakan jantan nombor 6 juga antara pelumba dalam MSBK A, di kedudukan tempat kelima keseluruhan. Di setakat ini kita bersaksikan hanya Muhammad Fahmi Abdul Wahab sahaja dari pasukan FGRT Project yang berada dalam kedudukan ketika ini di bawah Muhammad Amir Izzat Rozali yang paling pantas dalam kategori B dengan masa 2 minit 16.788 saat. Kita menantikan seketika apa yang bakal laku seterusnya. Dengan keadaan cuaca yang tak menentu, jantan nombor 99 dah bermula untuk memasuki ke Lita pada waktu ini. Aul Yong Fu nampaknya dah bermula untuk berada di track di Lita. Kita nak lihat berapa masa yang bakal dilakukan oleh Aul Yong Fu. Dan difahamkan juga Ko Jin Yen dari pasukan Mobil Lab Suzuki Racing Team juga dah bermula untuk memasuki ke Lita Sepang untuk hari ini. Yeah, Kuchien and Leong Fu are trying to head on track in these conditions, but I think it's still too early on. Still saw some drizzle happening around the main grandstand area, so don't think they're going to get any significant lap times improvements this very stage of the qualifying session. But then again, there's only 13 minutes left. Right now, we're not getting any indication of where rain is still happening.
This stage, it's quite unlikely that we're going to see anything significant lap time-wise. Two riders out on track for the B class, sorry, for the A class. As right now, we have majority of the riders back in pit lane. 20 riders in pit lane, including Tukur Irfan Afandi, that's 21. Crashed out early on in turn 4. Right now, everyone just pretty calm around pit lane, just wondering whether or not we're going to get proper lap times into the final portions of this qualifying session. Fu aboard the ZX10R. Trying to find some improvements. You can see there the damp patches around turn 14. It's going to be hard to find improvements. They'll still be on the slick tires. It's far too dry in certain parts of the track to be on wet tires. Leong Fu now around turn 15 for the beginning of his flying lap. Not going to be any significant improvements that we're going to see. Far too mixed conditions that we have now. And again, these two riders might be the ones that convince some of the other A group riders to head out on track, but conditions much trickier than what we expected. Leong Fu now. I'm hearing some other riders heading out from pit lane, so I think some riders just trying to test the conditions, see whether or not it's worth it to try and see out the rest of qualifying. Got Azlan Shah heading out. If Azlan starts to set in some fast sector lap times, then we know the track conditions are decent enough. Be very cautious riding as they head up for the out laps, just trying to understand the conditions better. Azlan Shah now for the Horizon Racing team. BMW M1000RR. Coming out is his teammate Inderjit Singh in the B class. Ini dia jentera nombor 29 Chan Kinrong dari pasukan Savista. Nombor 29 Alvin Dijit Singh, Horizon Racing Team. Mereka mula untuk berada di track. Sementara itu jentera nombor 98 yang kita saksikan ketika ini Muhammad Amir Izzat Rozali, Horizon Racing Team, masih lagi di pit. Ini dia jentera nombor 41 Nakarin Atira Puwapat, Honda Racing Team, 2 minit 09.465 saat. Setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang ke-5 ketika ini. Sementara itu bagi Azlan Shah bersama di tempat yang ke-4 dengan 2 minit 09.099 saat. 9 minit saja lagi masa yang ada untuk masing-masing untuk mencetak masa terpantas dalam qualifying untuk hari ini bagi MSBK 1000. Di mana perlombaan sebenar bakal berlangsung untuk ini adalah pada pukul 3.40 petang nanti. Yeah, it looks like the majority of the grid has responded and they have gone out on track. As right now with Nakarin, Jim Nakarin, of course, fierce competitor. You can still see the rain flags at the back straight, so conditions not improving it there, I'd imagine. But Azlan Shah choosing to soldier on, a new helmet design as well for Azlan Shah Kamarazaman. This, of course, will be one of the final races we see of Azlan Shah Kamarazaman after announcing his retirement. Be a big hole left in the 1000 class paddock once Azlan Shah finally hangs up the boots. 20 years, 2 decades in racing for Azlan Shah Kamarazaman.
being the point of reference for many, many riders in the Malaysian and Asian region. Will this be a final last hurrah for Azlan Shah Kamarazaman? Azlan Shah now around turn 4. Sector time's not improving yet, but decent through sector 1. Through the first half of the Sepang International Circuit, it's fairly dry. It's the second half that's been concerning since the rainfall. Azlan Shah now makes his way into turns 7 and 8. No improvements through sector 2 for Azlan. Half a second down from Zakwan Zaidi's fastest lap times. Now the very well decorated Asian racer Azlan Shah. Moto 2 racer Azlan, ex-Asian champion, ex-Cup Prix champion, ex-MSBK champion. Nakarin has found improvements through sector 2, so Nakarin on a decent lap time. Sector 1 as well, good from Nakarin. You can see turn 14. It's tricky for them. Looks to be a bit slippy as they exit. Azlan Shah now. This lap time not looking too impressive from Azlan, but sector 3 is decent. Nakarin's on an improving lap. Kasma's come back in. Azlan now comes across 2 minute 9.1, so Azlan no improvements, but still a decent lap time. We look for Nakarin. Nakarin's on a fast one. Nakarin goes up into 5th. 209.067 for Nakarin. Just slightly faster than Azlan Shah, so Nakarin taking advantage of where he can. Nakarin finds a low 209.0. We find a 208. Azlan Shah so far comes across sector 1. It's a fastest sector 1 from Azlan Shah Kamarazaman. Kasma now gets ready to head out from pit lane, and Kasma does make his way out. So just under 6 minutes remaining. Kasma Daniel looking to respond. Nakarin, he sets a fast sector 1. Both Nakarin and Azlan Shah on really fast lap times. Nakarin now through turn 5 and 6. This part of the track looks completely dry. Rainfall has been on the second half of the track, but that's where Nakarin has taken advantage. Nakarin's one of those riders who won't be too concerned of a few droplets of rain. Won't be too concerned of a little bit of a damp patch. He's going to push and soldier on. The kind of rider where you would expect him to think, well, if the tire spins, it spins. And he keeps on pushing on forward, Nakarin. Kita akan melihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Nakarin. Akhir pembuapan 2 minit 09.067 saat dia berjaya memintas Azlan Shah Kamarazaman. Tapi Kasma Daniel dah bermula berada di lintang. Sementara kita nak lihat juga berapakah masa yang dilakukan oleh Muhammad Ibrahim Noruddin. Zakwan Zaidi masih lagi berada di pit ketika ini, tapi dia paling pantas. Masanya 2 minit 07.733 saat. Belum lagi mampu dicapai oleh mana-mana. Belum paling hampir adalah Kasma Daniel dengan masa 2 minit 08.44 saat. 41 jentera yang kita saksikan ketika ini iaitu Nakarin. Whoa. Azlan Shah's just gone up with a 208.4, so Azlan a fast lap. Nakarin, another fast lap coming in from Nakarin. It's good throughout all sectors for Nakarin. He comes across the line. 208.8 for Chip Nakarin. He stays in 4th but improves his lap time. Still 4 minutes remaining in this session. Nakarin is going to be really pushing on forwards. But for now, Azlan Shah Kamarazaman 208.4. This is much better from Azlan Shah. Sebenarnya lebih baik ketika ini Azlan Shah Kamarazaman berada di kedudukan tempat yang kedua terpantas takat ini. Dia perlu lebih pantas lagi untuk mengejar kedudukan Zakwan Zaidi yang mencetak masa 2 minit 07.733 saat. Azlan Shah Kamarazaman, namun begitu dia perbezaannya juga dia dicapai hebat oleh Kasma dan Kasmayuddin dan juga Nakarin Atirapu Wapan di tempat keempat dan juga di tempat yang kelima. Masih lagi terbuka
untuk kedudukan pada waktu ini. Di belakang Nakarin, jentera nombor 25 adalah Azan Shah Kamarul Zaman. Ia berada di tempat kedua dari pasukan Horizon Racing Team. Kali itu jentera nombor 27 tadi, ini dia Zakon Zaidi. Kasmadin Kasmayudin, jentera nombor 27. Zakwan, jentera nombor 21. Kasma juga dia perlu untuk mencetak masa terpantas juga. Setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang keempat. Sebelum ini dia berada di kedudukan tempat yang ketiga. Kasma tempat ketiga. Sebelum ini tempat kedua, dijatuh satu orang tangga tempat ketiga. Ini di kedudukan tempat ketiga bagi Kasmadin Kasmayudin. Masa terbaiknya 2 minit 08.44 saat. Masa yang bakal dilakukan oleh beliau nanti. Tempatan saya ada satu lagi pelumba yang dapat keluar dari pit ketika ini. Nampaknya pelumba lain seperti Fahmi Abdul Wahab, Abdi Satya Prashad, Ao Ling Fu dan juga Raja Nazim Iskandar serta Tiba Kumaran. Masih lagi belum mencetak sebuah masa. Baik, dengan berbaki lebih kurang 1 minit 40 saat saja lagi. Masih yang ada ketika ini dia Zakon Zaidi. Dia mematikan saja beberapa masa yang bakal 2 minit 08.45 saat. Masih dilakukan oleh Kasmadin Kasmayudin. Yeah, Zakon's not too concerned. I think he knows no one's really going to come close to that in these conditions. Zakon can just rest calmly as he watches everyone else go on, trying to find a 207. As right now, no one's coming close. I think 208.4 was the absolute limit when Azan Shah set that lap time. Turn the braking then to turn 1. Sector time so far, nothing improving for the top 5. So, by the looks of it, qualifying is secured for Zakwan Zaidi. He's looking at provisional pole, and I think it's pretty much destined for Zakwan now as he watches on. Zakwan in his wildcard replacement for Azra Kimanwar. He looks to be starting on pole. You can see the nod there from Zakwan. He feels he's done it. He feels pole position is his. And by the looks of it, it's certain Zakwan's smart to really put in the fast lap time early on. That's the experience that Zakwan Zaidi has. He knows this CBR 1000 RRR almost better than anyone else, and he knows Sepang really, really well, and he knew how to take advantage of the early conditions. 207.733, the fastest lap time by Zakwan Zaidi. The fastest qualifying lap time of the season as well. Dan ini projek nombor 85, Muhammad Fahmi Abdul Wahab. Yang berada di kedudukan tempat ke-8 keseluruhan setakat ini. Untuk maklumat semua, bagi sesi qualifying ini dah pun selesai untuk kategori MSBK 1000. Zakwan di tempat yang pertama, Azan Shah Kamarul Zaman tempat kedua dan juga Kasman Daniel yang berada di kedudukan tempat yang ketiga. Sementara itu bagi pendahulu bagi MSBK 1000 ini, itu Nakarin Atira Puwapat yang berada di kedudukan tempat yang keempat. Sementara untuk MSBK B pula menyaksikan Muhammad Fahid Abdul Wahab dari pasukan FGRT Project. Dia berada di kedudukan tempat yang pertama. Ini dia kedudukan dan juga keputusannya bagi sesi qualifying MSBK 1000. Zakon Zaidi tempat pertama, Azan Shah Kamarul Zaman tempat kedua, Kasman Daniel tempat ketiga. Dan ini pelumba di tempat yang keempat, Nakarin dan juga 5 Naka Ibrahim Muhammad Norodin. Cheng Hongyan di tempat yang ke-6, Muhammad Amir Izzat Rosdi di tempat yang ke-7. Manakala tempat ke-8, Fahmi Abdul Wahab. Ini
Ini pula pelumba berada di kedudukan tempat yang ke-9 hinggalah kedudukan tempat yang ke-15. Dua pelumba negara Chang Kin Rong dan juga Aziz Syari di tempat ke-13 dan juga di tempat yang ke-14. Manakala bagi kedudukan di tempat yang ke-16 pula, kedudukan ke-16 Ko Jinyen, Raja Nazim Iskandar, TWJ, Alvin Dred Singh di tempat ke-19, Iva Kumar di tempat ke-20, 21 Tengku Putra, Irfan Afendi. 21 pelumba secara keseluruhannya untuk MSBK 1000E dan juga B. Baik, seketika kita lihat untuk rakaman bagi MSBK 1000.
So Zakwan, it was a good result in qualifying for you this time. The only rider lapping at 207 early before the rain fell. So how was qualifying for you, and what are you targeting for this weekend? Yeah, today I feel enjoy because I get my feeling back from after difficult season. So yeah, I come back here. I need to take my rhythm back, and finally in the qualifying, I try first attack, and finally we did 07. Then after 5 minutes, it's coming rain. So I think this impossible to improve. But I saw Kasma, Nakadin, and Azan coming improve in the last 5 minutes because I see the rain is stopped and coming dry again. So I just please hold my position, and finally we get a pole is good for me, and hopefully in the race we try our best to win. Thank you so much, Zakwan. Good luck for the race. Okay, thank you. Baik, kita kembali menyaksikan satu lagi aksi qualifying bagi berjaya Sompo Yamaha Y16ZR Race Masterclass. 20 minit masih diberikan untuk sesi qualifying kali ini. Secara keseluruhannya, malam menyaksikan 32 pelumba yang berjaya untuk menamatkan bagi sesi free practice. Kecuali seorang pelumba itu Nuzul Adi Muhammad, itu Adib Arsyad Mahisham, pelumba dari Johor. Dia melakukan masa 2 minit 52.520 saat itu ketika aksi di free practice yang pertama. Dan juga Dennis Aiman Zamro dari Terengganu. Pada sesi free practice yang kedua, dia mencatat masa terpantas 2 minit 52.821 saat. Tapi pada free practice yang pertama, agak jauh masanya 3 minit 01.271 saat. Untuk bagi kategori berjaya Sompo Yamaha Y16ZR Race Masterclass, untuk bagi kedudukan pelumba, pelumba diberi kepada Adil Arsyad Muhammad Isyam, yang mana pada perlumbaan pusingan yang kedua di race yang pertama dan juga race yang kedua, pelumba dari pasukan SGH Credit, pelumba dari Johor ini berjaya untuk mengumpul 50 mata, menang di tempat pertama pada race yang pertama dan juga race yang kedua. Manakala Ashraf Daniel Muhammad Zaki dari pasukan YH Racing Project dari Selangor tempat kedua dengan 30 mata, berbeza 20 mata ke atas Adil Arsyad. Dan sementara itu, pelumba Faris Putra Muhammad Fadil dari pasukan E1 Chong Moto di tempat yang ketiga dengan 29 mata keseluruhan, yang mana pada perlumbaan yang kedua mendaki podium di tempat yang kedua bagi race yang pertama, tapi bagi race yang kedua gagal untuk mendaki podium. Jadi setakat ini bagi untuk selepas selesai satu lap, menyaksikan Muhammad Lufti Shah Narisman dari pasukan United Motor Racing Spirit. Setakat ini masa terpantas 3 minit 33.303 saat. Sektor pertama 38.4037
yang dilakukan oleh beliau. Ahmad Jebal Zulkarnain tempat yang kedua, Muhammad Syamil Aiman, Muhammad Syafi'i berada di kedudukan tempat yang ketiga. Setelah itu memperlihatkan bagi Muhammad Adib dari pasukan MH Racing. Setakat ini belum lagi untuk berada dalam kedudukan top 5. Hanya mampu mencetak masa untuk setakat ini bagi Adib yang sebentar tadi. Jadi kita nak lihat berapa kedudukan ketika ini. Alan Harris Herman nampaknya dari pasukan CSR Brothers dengan 2 minit 59.4123 saat berada di kedudukan tempat yang ke-7. Ini dia Ahmad Ikram Danish Ahmad Ghazali dari pasukan SCM Factory Racing Team di kedudukan tempat yang pertama. 2 minit 57.073 saat. Itu masa terpantas yang dilakukan oleh Ahmad Ikram Danish yang menekan jantan nombor 37. Ahmad Ikram Danish. Sementara itu bagi Ryan Kardani, Muhammad Sanusi pula dari pasukannya PP Band. Ada berlaku lagi kalau kita lihat bagi Ahmad Ryan. Dia berada dengan masa terpantas 2 minit 58.060 saat. Sementara itu bagi Fahmi Senin berada di tempat kedua setakat ini. Dennis Aiman Zamrul berada di kedudukan tempat yang ketiga. Afiq Muhammad Hamdan berada di tempat yang keempat setakat ini. Dan Farid Muhammad Faizal berada di kedudukan tempat yang kelima. Pula bagi jantan nombor 10 yang kita saksikan adalah yang menjadi milik iaitu Muhammad Falisha Rizwan. Agak jauh masa setakat ini terbaik beliau adalah 3 minit 02.4973 saat. Kita dapat saksikan kelompok-kelompok di situ. Ada 2 kelompok jantan nombor 32 dan juga 10. Nombor 2 adalah jentera yang kita saksikan adalah milik itu Muhammad Afiq Muhammad Hamdan dari pasukan Willy World Racing Team. Ini bagi kategori Yamaha Y16ZR Race Masterclass. Semua pelomba ada 32 pelomba. Semuanya menggunakan jentera Yamaha Y16ZR. 9 minit lagi berbaki masa yang ada untuk menamatkan bagi sesi qualifying ketika ini. Yeah, so for now, Muhammad Lufi Shah up with this 255.1, but we can expect this to change quite rapidly. The nature of this Bajaj Yamaha Sompo Y16ZR Race Masterclass, and it's already changed now. Muhammad Akid Shah been on fire form recently, 254.454. Akid Shah. Up there from Akid Shah. Ashraf Feni Hadi is up into 9th place for now, 8th place for now. Right now, all the positions changing up. Akid Shah is on another fire lap coming through. Akid Shah, previous lap at 254.454. This one looking to be an even faster one for him. A good resurgence, is a good climb in form for Akid Shah. We've seen it in the Wira KBS class, and we're seeing it now here. The Y16ZR Race Masterclass. Shah coming into his zone now.
of those step-ups that every rider has to go through in their career to find that belief in themselves that they are capable to fight at the top, and then the quality really begins to shine. What we're seeing with Akichan, that's what we want to see with every rider on the rides. Especially young talent, sometimes it only takes one or two good results for them to really find that belief and really take their way all the way to the top. Right now, just 7 minutes remaining in this qualifying session. Akichan, who looked on a really good lap, has just dropped down in sector 3. Just tough to keep those lap times running smooth as the big group warms down the straights and through the turns. Right now they make their way down into turn 15. Always the hard stopper going to turn 15 on the final turn. Proper jousting battle that they engage in. A quick look behind was Akichan there as they come across the line. Amakram Danish, 253.2. Akichan does not find an improvement on this lap. It's sector 3 and sector 4 just holding him back. Right now, 6 minutes remaining in qualifying. Amarikram Danish, the newest one to take the lead. Ryan Kardani in third. Fourth is Adam Shazril. Creep down to turn 15. This is the second group that we have in qualifying so far. Two groups of riders that we're seeing on track. Both of them equally as fast, just feeding off each other's slipstreams and finding the fast lap times. Just looking a little bit further down, Afiq Hamdan, he's found himself into 8th position so far. Mafami up into 6th. And Muhammad Hafiz in 11th. And it's one of those riders who found a really good climb in form recently. Baik, kita berikan tumpuan juga pada Ikram dan Syahwat Ghazali dari pasukan SEM Factory Racing Team. 2 minit 53.226 saat. Kita lihat juga jatuh nombor 37. Ini dia Ahmad Ikram Danish. Ahmad Ikram Danish semalam dalam sesi latihan bebas prepraktis yang kedua, 2 minit 52.821 saat. Itu masih terbaik yang dilakukan ketika free practice yang kedua. Dalam kedudukan senarai pelumba, Ahmad Ikram Danish ini yang menggunakan jatuh nombor 37. Ikram secara keseluruhannya dia berada di kedudukan tempat pertama. Di belakangnya Akid Muhammad Shah dan juga Rai Kardani Muhammad Sanusi yang menggunakan jatuh nombor 16. Sementara itu bagi Adam Shazril yang berada di kedudukan tempat yang kelima. 3 minit lagi masih yang ada ketika ini. Di setakat ini hanya Ahmad Ikram saja yang mencetak masa bawah 2 minit 54, iaitu 2 minit 53.226 saat. Sementara itu bagi Akid Aziz, Raika Dani, Muhammad Lufti, Adam Shazril, yang 40 ini mencetak masa 2 minit 54. Masa terbaru yang bakal kita lihat ketika ini masih lagi Akid Muhammad Shah dengan 2 minit 54.454 saat. Belum ada sebarang perubahan ketika ini. Masih lagi diungguli Ikram Danish, Akid Muhammad Shah, Ryan Kardani dan juga Muhammad Lufti Shah Narizman. Bagi 3 minit saja lagi untuk tamat bagi sesi qualifying ini. Yang mana selepas ini kita akan menyaksikan bagi Ducati China Panigale Cup
Dan selepas itu kita akan lihat pula untuk perlumbaan 7 lap Yamaha R50M Race Elite yang bakal berlangsung sekitar jam 12.50 tengah hari nanti. Di grup ke-16 pelumba dari Johor, Muhammad Adi Arsyad yang menunggang jantan nombor 15. Nampaknya naik di tempat keempat manakala Muhammad Ashraf Daniel yang kita saksikan ketika tadi jantan nombor 15 adalah Adi Arsyad Muhammad Isyam berada di tempat keempat setakat ini. Nampaknya kebanyakannya pelumba yang berbaki 2 minit lagi ini mereka dah pun berpuas hati dapat melihat mereka cuba untuk kekalkan kedudukan ini bagi kedudukan kerana pelumba sebenar bagi kategori ini untuk bakal berlangsung pada 11 petang nanti pukul 4.25 petang. Setiap keseluruhannya ada 32 pelumba yang beraksi dalam saingan berjaya sompong Yamaha Y16ZR Race Masterclass. 1.5 left. Being 2:53s, which is where we more or less expect the lap times to be at for the Y16ZR Race Masterclass. In the bigger battles, the timings, the lowest we can expect are 2:52s and the higher 2:51s. As of right now, this is the second last qualifying session that we have for today, followed by the Ducati China Panigale Cup, which will have their qualifying session right after this 20-minute qualifying session. As of right now, time trickling down for the Y16ZR Race Masterclass qualifying session. Muhammad Akid Shah's timing there, number 17. He's currently sitting on the provisional front row. A real good improvement to form for Akid Shah. Across the line now, Akid Shah goes up into the top, and with the fastest lap time that we do expect, the 2:51.5 for Akid Shah. This will be the final lap that they complete for the qualifying session. Akid Shah really relishing in this new form. You can almost consider it an audition tape for some teams next year that you would like to join. Really good to see a rider come into their own form. It's done. Half of the Y16ZR Race Masterclass has come across the line for qualifying. And we wait for the second group. About a minute and a half remaining in their laps. Jadi setakat ini dah pun selesai untuk bagi sesi qualifying. Menantikan bagi kumpulannya seterusnya. Jantan nombor 20 yang kita saksikan ketika ini. Kedudukannya yang kita lihat itu Haidar Nur Akmal, Muhammad Zaki, Alan Harris berada di tempat ke-13 dan juga Aiman Muhammad Hafiz berada di kedudukan tempat ke-14. Farid Muhammad Faizal tempat ke-15, 16 Muhammad Fadil Shah Rizwan dari pasukan K-Seng Motor Racing. Nampaknya walaupun ada beberapa awal tadi kita dapat lihat ada beberapa kawasan mendung, tapi nampaknya kembali cerah seperti biasa. Dengan kedudukan ataupun dengan saingan ketika ini bagi qualifying dah pun selesai, jantan nombor 22 dan juga 19. Bagi kedudukan ke-17 adalah milik Shazrin Q Absyar dan juga 7 Ryan Kardani. Nombor 1 Zohimi Yazid berada di kedudukan tempat ke-29. Di nombor 28 bagi Syakib Dani Q Amsyar berada di pit ketika ini. Dan itu bagi Iman Fahmi Senin, Muhammad Afi Hamdan dan juga Abi Ashan. Di
Juga tempat ketiga, 4, 5, 6 dan juga 7 dah pun selesai. Begitu juga dengan Aki Muhammad Shah dan juga Ahmad Ikram Danish Ahmad Ghazali di tempat yang kedua untuk qualifying ini. Baik, itu dah pun selesai untuk setakat ini. Kedudukannya Akib Muhammad Shah pelumba dari Pulau Pinang dengan masa 2 minit 51.519 saat. Sementara itu bagi Ikram Danish Ahmad Ghazali di tempat kedua, tempat ketiga Muhammad Imam Fahmi Senin dari Selangor. Dan Muhammad Afiq Hamdan di tempat keempat, Adi Arsyad tempat kelima, Danish Aiman di tempat keenam, 7 Ryan Kardani, Muhammad Sanusi dan juga pelumba di tempat ke-8 Muhammad Lufti Shah dan Rizman. Sementara itu bagi kedudukan tempat ke-9 pula terus menyaksikan Muhammad Adam Shazril, Muhammad Azril 10 Shazrin, 11 Yus Dani Hakim, Ahmad Syakir Abdullah 12, Haidar Nur Akmal 13, 14 Aaron Harris, 15 Muhammad Aiman, Muhammad Hafiz. Kat tempat ke-16 Farid Muhammad Faizal, Muhammad Faldin Shah, Sani Irfan, diikuti Azrul Effendi Hadi, Muhammad Ashraf Dan di tempat ke-20, 21 Muhammad Azhan Hakim dan juga 22 Muhammad Al Syafiq, Muhammad Al Amirul Zaki. Ini pula kedudukan tempat ke-23 hinggalah di kedudukan tempat ke-29. Ada Mukri Syahmi, Ahmad Jebat Zulkarnain di tempat ke-24, 24 dan juga 25. Irfan Dennis tempat ke-26, 27 Khairul Firdaus, Syakib Dani Q Amsyad tempat 28, 29 Zuhimi Yazid. Hingga pelumba di tempat ke-30, 31 dan juga di tempat ke-32 Faiz Khairul, Muhammad Arfan Ashraf dan juga Muhammad Afiq Syazani Muhammad Zaidi. Jangan lupa untuk anda saksikan bagi pelumba sebenar bagi saingan ini, bagi Yamaha Y16ZR Race Masterclass akan berlangsung pada hari ini, itu pada pukul 4.25 petang nanti. Selepas ini kita akan menyaksikan bagi aksi untuk qualifying Ducati China Panigale Cup, dan selepas itu kita akan menyaksikan untuk pelumba sebenar bagi Yamaha R50M Race Elite. Baik, kita saksikan rangkuman untuk aksi bagi yang dah pun berlangsung sebentar tadi.
Kit, pertama sekali tanya dapat P1 untuk minggu ni. Boleh ceritakan sikit macam mana so far qualifying dan practice malam? Bismillahirrahmanirrahim. Tadi practice malam, saya cuba push, tapi tu silap saya mistake kat turn sini. And qualifying hari ni, saya cuba push buat yang paling terbaik, and saya cuba daripada belakang dan kejar daripada kelompok depan, and alhamdulillah saya dapat P1. And ni P1 buat pertama kali saya dekat MSBK. Alhamdulillah. Terima kasih Kit. Good luck untuk race nanti.
Okey, sekali lagi qualifying Ducati China Panigale Cup 13 pelomba yang dapat melalui satu lap ketika ini. Zhang Yangfang, Zi Yangfang, Fang Lu dan juga Zhang Xiaoxiang yang berada di urutan 1, 2 dan juga 3 setakat ini. Semuanya melibatkan pelomba dari negara China. Yang menjadi tumpang kita adalah jantan nombor 57, Video Chen Zhen. Di mana pada free practice yang pertama, dia menduduki kedudukan tempat yang pertama dengan Masterbike 2 minit 42.967 saat. Dan itu bagi Huang Haoming juga mentumpuannya pada lap yang ketiga 2 minit 40.798 saat. Dan juga di Kin Ho 2 minit 44.575 saat masa yang dicetakkan pada lap yang kedua. Jadi setakat ini kita dapat lihat hanya ada 4 pelomba saja dapat memasuki 5 pelomba dapat melakukan masa, tapi paling pantas adalah WOG 2 minit 23.714 saat. Di sektor yang pertama 26.619 saat yang dilakukan oleh beliau. Banyak bagi Kuaji pelumba jantan nombor 24 menjadi tumpuan. Pada free practice yang kedua terbaik beliau adalah 2 minit 25.4010 saat paling pantas yang dilakukan. Di tempat kedua Hiyuzi jantan nombor 98. Perbezaan yang 1.849 saat saja untuk berada di kedudukan tempat yang kedua. Jadi bagi Woji Hiyuzi, setakat ini Hiyuzi berada di kedudukan tempat yang kelima 2 minit 29.723 saat. Itu yang dilakukan oleh Hiyuzi. 13 minit kalau ikutkan keseluruhannya masih diberikan untuk qualifying ini bagi Ducati China Panigale Cup. 20 minit masih diberikan dan sekarang ini mereka dapat mengharungi berbaki lagi 13 minit. Masih lagi di kedudukan tempat pertama. Fastest lap 2 minit 23.714 saat. WOG yang berangkat jantan nombor 24. Sementara itu di kedudukan tempat ke-13 adalah jantan nombor 45 Wu Hongdi dengan masa terpantas 2 minit 48.930 saat. Just under 13 minutes remaining for the qualifying session for the Ducati China Panigale Cup. Roger improving every lap. 222.6 is best lap on that lap. Sector 1, Sector 2 is good, but Sector 3 and Sector 4 taking it down a little bit. 223 on that one. But Yu Xiaochen closer to Gojia, but I think by 3.5 seconds. So Gojia, this pattern continues for the race later on. We'll have quite a lonely race in his hands. Of course, in this Ducati China Panigale Cup, we have 3 classes: A, B, and a C class. 6 in A, 4 in B, 4 in C. Now, Jia really leading the way. UC just managed to lap time at 226.689, so goes up into third. That by 7 improvements by many of these riders is the first time out for them in Sepang. The second day ever in Sepang. They try and find their way around. Ducati want to make race using the V2 Panigale. Very capable machinery from Ducati. Seeing the results coming in from the Ducati V2 in the World Superbike Championship, the World Super Sport actually. Now we're seeing it in the Asian region. It's a good push and a good initiative from Ducati China.
keep this championship going. This is now 8 years running for this championship. 8th season in a row for them. Of course, the bikes have changed as the new models have come out. Here on screen, we're looking at Fang Lu. Apologies, this is Zhe Yangfan. Yangfan currently, I think, in 9th place, 2:34.222 his fastest lap time. Dan sekarang ini kita berikan tumpuan juga kepada Z Yangfan. Yangfan yang mana berada di kukukan tempat ke-12 dengan jatuh nombor 5. Masa terbaik beliau adalah 2 minit 41.1961 saat itu yang dilakukan ketika pada free practice yang kedua. Setakat ini best lap beliau adalah 2 minit 34.222 saat. Ini boleh jatuh nombor 98 Hyuzi menjadi tumpuan kita kerana dia berada di kedudukan tempat kedua terpantas pada free practice yang kedua. Ada 3 pelumba dan pemula ada di pit ketika ini, iaitu Goji, Yu Zhanqian dan juga Fu Yinseng. Yang lain masih lagi berada di litar ketika ini. Now Hu Yuzi improves up into 2nd place at 2:22, the best time by Guojie. Chen Zhen finding his place into 4th place currently, 2:26.5. So the lap times improving with each session for the Ducati China Panigale Cup riders. Getting well accustomed with the Petronas Sepang International Circuit. Huang Haoming currently sits in 5th place. Fu Yisheng sitting in pit lane for now. Under 9 minutes remaining. Oh, some riders just coasting about there. That's not what we want to see on track. Bike problems there for number 8. That's Zhang Xiaoxiang. Oh, this is what happened here. He just had to get out of the way of Fang Lu. Oh, that was dangerous, and oh, that is not what you want to see on track. Yeah, Zhang Xiaoxiang is going to be heading back to pit lane, and that's why he was coasting above Fang Lu, getting right in the way of Zhang. Zhang Xiaoxiang just coasting by. Here's another replay. This is Zhang Xiaoxiang hard braking, and Fang Lu just in the way there, really slow, really way too slow on the braking zone. And what happened there? Just clipped right side of Fang Lu. Caused Zhang Xiaoxiang to really slam on the brakes there. Imagine that was a big shock for him. Really, really not what you want to see in racing. That's unfortunate, but thankfully both riders okay in the incident. So Zhang Xiaoxiang, I imagine he's going to be heading back to pit lane. This is Fang Lu, the rider who is riding slow on to the braking zone. Bahaya sebentar tadi bagi Fang Lu. Kita sudah maklum bahawa dalam kedudukan ketika ini, kesemua pelumba ini adalah dari negara China. Kebanyakannya pertama kali beraksi di litar antarabangsa Sepang. Dan mereka perlu cepat untuk menyesuaikan diri kerana perlombaan sebenar untuk bagi Ducati China Panigale Cup ini berlangsung hari ini jam sekitar 5:10 petang. Jadi ini merupakan sesi qualifying yang terakhir sebelum mereka berehat dan kembali semula pada perlombaan sebentar nanti. Jadi mereka perlu untuk mendapatkan setup dan juga cue yang terbaik sebelum perlombaan sebenar. Dan setakat ini, jatuh nombor 57 iaitu Chen Zhen berada di tempat yang keempat dengan masa 2 minit 26.568 saat. Dia nampak begitu agak selesa dengan keadaan, begitu selesa dengan tunggangan di waktu ini. Tumpuan terus diberikan kerana setakat ini bagi Fu Yinsheng, Li Kin Ho,
Zi Yang Fan dan juga Mu Hongdi. Ini ketika ini berada di pit ketika ini. Ada Guo Ji yang masih lagi berada di kedudukan tempat yang pertama. Dan juga Hiu Zi berada di kedudukan tempat yang kedua. Ini dia 4 pelumba yang berada ketika ini. Jatuh nombor 13 iaitu Zhang Jingyu yang berada di tempat ke-11, 12 Fang Lu dan juga 13 jatuh nombor 45 Mung Hodi. Jatuh nombor 6 itu Fang Lu. Bagi Fang Lu, dia berada di kedudukan tempat ke-10. Semalam masa terbaik yang dilakukan adalah 2 minit 37.452 saat untuk meletakkan di tempat yang ke-10. Sementara jatuh nombor 37 Yu Xiao Chen dengan masa terpantas hanya melakukan masa terpantas pada free practice yang kedua, 2 minit 27.028 saat. Guo Jie heading out for a second run. Yu Xiao Chen as well. Heading out now, we're looking at Zhang Jingyu. As of right now, the fastest on track looks to be solidified with Guo Jie. Right now, he will start from provisional pole. Dominant start to the weekend for Guo Jie. He continues on this fashion for the race. So much it's only so much that He Yu-se can do in this in the race. Trailing by close to 2 seconds, qualifying. Is Zhang Jingyu. Over 3.5 minutes remaining in this qualifying session. And now we're just waiting to see whether Guo Jie can improve his lap time further. 2:22 so far, his best recorded lap time at the Petronas Sabang International Circuit for qualifying. Now P7 to P13 all back into pit lane. Only get the top 6 out on track still. Over here on our screens, we have Fu Yisheng. Yisheng making his way around turn 1 there into the braking zone. Fu Yisheng so far has lapped 2:26. So the mid-pack battle should be quite interesting. From Yu Xiao Chen down to Fu Yisheng. That's from 3rd down to 6th. 4 riders all lapping in 2:26, so that should be a good scrap there for the final podium position. He Yu-se will have a bit of a lonely ride, but it looks a bit in second unless he can tag along behind Guo Jie. Attack by there by Fu Yisheng. Good sector 1 coming in from him. Guo Jie as well, improving through sector 2, the fastest second sector so far recorded by Guo Jie. Fastest of the session. Pulling now Fu Yisheng. Beautiful bike, this Ducati Panigale V2. 200 kilograms wet weight. I suspect that will be slightly lighter in full race trim. It's about 150 horsepower for these bikes, 955 cc's, liquid-cooled Ducati V2 engine. This line now is Guo Jie. Guo Jie laps at 2:22 again, so Guo Jie consistent in the 2:22 lap times. Managed to improve on this occasion. Baik, dengan masa berbaki lebih kurang 1 minit saja lagi.
akan tamat untuk sesi qualify bagi Ducati China Panigale Cup. Setakat ini masih Guojie menjadi tumpuan dengan di kedudukan tempat yang pertama. Hiyuzi di tempat yang kedua, manakala bagi Fu Yisheng berada di kedudukan tempat yang ke-6 setakat ini. Tetapi bagi yang lain, Yu Ziachen masih lagi berada di pit ketika ini bersama juga dengan jentera nombor 6 Wang Homing. Fu Sheng nampaknya naik di tempat yang kedua setakat ini dengan masa 2 minit 24.385 saat. Dia memintas Hiyuzi yang berada di tempat yang ketiga. Yeah, it was a full attack lap from Fu Yisheng. Finds a huge improvement up into the 224s. Only finding that line around the Petronas Sepang International Circuit, Fu Yisheng. He puts himself right in front of her, you see. Now it's a mid-back battle does decrease a little bit, so it's going to be 3 riders in the 226, 2 riders in 224s, and Guojie, sole rider with the 222 consistently. Let's Guojie right now. He goes around the Petronas Sepang International Circuit. Not entirely on a push lap. I think that line to 10-10 much tighter than people normally would. You can see they're still learning the ins and outs of the Petronas Sepang International Circuit. Trying to find the correct line around. Jadi sekarang kita saksikan Guojie yang ketika ini sedang mendahului kedudukan tempat yang pertama. Waktu sebenarnya telah pun tamat untuk sesi qualifying ini. Nampaknya dia cuba untuk memperlahankan jenteranya dalam keadaan bersahaja ketika ini. Tidaklah memaksa kerana dia tahu setakat ini dia berada di kedudukan tempat pertama dengan masa 2 minit 22.683 saat. Tanpa menghampiri di garisan penamat, checker flag sebentar tadi di Guojie berada di kedudukan tempat pertama. Fu Yisheng berada di kedudukan tempat kedua, juga Hiyuzi berada di kedudukan tempat yang ketiga. Alain Plumber pun berada di pit dan ini pula antara keputusannya bagi Ducati China Panigale Cup. Guojie di tempat pertama, Fu Yisheng tempat ketiga, Hiyuzi tempat ketiga, Yu Ziachen, Chen Zhen, Huang Huaming, Zi Fida dan juga Li Qinho masing-masing terus berada di tempat keempat, 5, 6, 7 dan juga tempat ke-8. Hanya ada 13 pelumba saja. Manakala tempat ke-9 pula Zhang Xiaoxiang, 10 Yi Zhangfan, 11 pula Zhang Jinyu dan juga 12 Fang Lu dan juga 13 Mu Honde. Okey, ini antara kedudukannya secara keseluruhan. Guojie di tempat yang pertama dan dia mengekalkan kedudukannya juga di tempat pertama pada free practice yang kedua dengan masa 2 minit 25.010 saat. Lepas ini kita akan saksikan satu lagi perlombaan 7 laps bagi Yamaha R50M Race Elite sekitar jam 2.50 minit petang nanti. Anda semua jangan ke mana-mana untuk anda menyaksikan bagi perlombaan sebenar sehinggalah pada sebelah petang nanti. Jadi akan berlangsung perlombaan sebenar setelah selesai secara keseluruhannya qualifying yang berlangsung untuk hari ini. Jadi kita lihat seketika recap untuk aksi sebentar tadi.
Goje, congratulations on qualifying pole for the race later on. How is qualifying for you today? Actually, I'm the first time right here. It's very bigger and funny circuit. I'm do no more practice. This qualify for me is the third. I hope at race one I will get more new record. Thank you. Thank you so much. Congratulations and good luck for the race. Thank you. Dalam perlumbaan yang kita akan saksikan, ini perlumbaan yang pertama bagi Yamaha R15M Race Elite, di mana dalam kategori ini tidak ada pada pusingan yang pertama lalu, dan dalam pusingan yang kedua perlumbaan ini diadakan. Dan menyaksikan sekarang ini selepas dua perlumbaan round 2, arah Tsunami Kamarudin yang berada di atas di tempat yang pertama dengan mengumpul 40 mata
Muhammad Iqmal Izamli berada di tempat yang kedua dengan 38 mata. Dia menang dalam race yang pertama, ini Izam Iqmal. Tapi dalam race yang kedua di tempat yang keempat, Qayyum menang pada race yang kedua pada perlumbaan pusingan yang kedua lalu. Ini Qayyum yang menggunakan jentera nombor 1 Abdullah Qayyum Abdul Razak untuk Valley Racing Team. Qayyum dan 25 mata, dia tidak mengutip mata dalam perlumbaan yang pertama dan memenangi perlumbaan yang kedua pada tempat yang ketiga. Dan di sebelah Qayyum tu nombor 30 Idil Fitri, Muhammad Idil Fitri W Plus Racing Sabah dengan 23 mata setakat ini. Selepas satu pusingan perlumbaan pertama dan kedua, dia dapat 3 mata perlumbaan pertama di pusingan yang kedua lalu. Dukran Aizat di tempat yang keempat dengan 22 mata, 16 mata perlumbaan pada pusingan perlumbaan yang pertama, 6 mata perlumbaan yang kedua. Muhammad Faris Hafiz, saya tersenyum, Faris Hafiz dengan nombor 9. Dia berada di tempat yang ke-9 untuk two-way motor. Dan 13 mata tempat yang keempat pada pusingan yang kedua perlumbaan yang pertama. Adib Arsyad Muhammad Hisam berada di tempat yang ke-23. Adib Muhammad Hisam yang akan bermula. Ini kedudukan grid mereka, Adib dan Emil Izhar Izwan. Bermula dari petak yang ke-6 di barisan yang kedua dalam perlumbaan ini. Semuanya ada 32 pelumba yang disenaraikan dalam perlumbaan R15M Race Elite ini. Mereka ni adalah pelumba yang menyertai kejuaraan di Malaysia, kejuaraan Malaysian Cup di bawah senam Yamaha. Dengan pelumba gandingan, pelumba baru dan lama dalam kategori ini. Ini konsistensi adalah kepada Izam Iqmal. The first round yang kita nampak the debut of R15M Race Elites. Izam sekarang ni kalau kita lihat pada musim Cup Pre pun tengah on form. Menurut saya Izam kalau dia boleh plan his race properly, kita tahu battle dalam R15M ni memang battle yang sengit. So it all comes to race planning untuk Izam Iqmal dengan the rest of the riders. Kalau kita lihatkan pada latihan pre-practice, Jatan Abdullah Qayyum Abdul Razak yang melakukan masa terbaik 2 minit 50.141 saat. Pada praktis yang kedua, Syamil Amsyar melakukan masa kedua terbaik 2 minit 51. Jadi kalau dilihatkan pada latihan yang mereka lakukan pre-practice dan kadar result kelayakan Izam Iqmal lakukan 2 minit 48.696 saat. Qayyum melakukan 2 minit 48.832 saat. Dua pelumba ini yang melakukan masa di bawah 2 minit 50 saat. Nampakkan bagaimana kedudukan itu ketika dalam perlumbaan provisional result qualifying mereka. Dan pada kedudukan dan Izam Iqmal dan Qayyum yang akan bermula dari petak pertama dan petak yang kedua. Lihatkan pada keputusan dalam perlumbaan pusingan yang kedua lalu, di mana final result dalam race 1 menyaksikan Daniel Johan yang berjaya memenangi perlumbaan pertama. Dan mereka akan lepaskan sekarang untuk melakukan satu pusingan formation lap. Kita lihat kedudukan grid pemula perlumbaan. Muhammad Izam Iqmal Izam di petak pertama, 2 Abdullah Qayyum Abdul Razak, 3 Muhammad Idil Fitri. Petak yang keempat Muhammad Faris Hafiz, petak kelima Muhammad Adib Arsyad Muhammad Hisam, petak yang keenam Emil Izhar Izwan. Petak yang ketujuh Ahmad Syukran Aizat, Ahmad Yusof, 8 Muhammad Alif Daniel, Muhammad Athri, 9 Muhammad Syafiq Izarik. Yang ke-10 Ahmad Ikram Danish Ahmad Ghazali, petak yang ke-11 Sani Irfan Safrizan, 12 Muhammad Syamil Amsyar Muhammad Effendi. 13 Ara Tsunami Kamarudin, 14 Muhammad Faiz Zakri Sabri, 15 Ryan Kardani Muhammad Sanusi. 16 Muhammad Fadli Syah Redzwan, 17 Muhammad Danish Aiman Zamrul, 18 Ahmad Daniel Haikal. Petak yang ke-19 Muhammad Farid Muhammad Faizal, 20 Muhammad Alif Ashraf Tahiruddin, 21 Adam Daniel Abdul Fattah. 22 Muhammad Zaki Zamri, 23 Muhammad Adam Haikal Jahar, 24 Muhammad Akid Jumali.
Mula petak 25, Muhammad Syarif Mukris No, Muhammad Farhan 26, Muhammad Syafiq Ashraf, Muhammad Zamzam 27, Syakib Dani Kiamcha 28 ada Makris Syarom, 29 Muhammad Ikram Dani Muhammad Esa, 30 Muhammad Afiq Muhammad Hamdan. Bermula dari petak yang ke-31, Muhammad Hakimi Muhammad Razif dan 32 Muhammad Arfan Ashraf Muhammad Mazlan. 32 pelumba kesemuanya, di mana mereka akan menghabiskan 7 pusingan. Tidak silap saya pada kali ini, ya 7 pusingan yang akan dihabiskan dalam perlumbaan yang pertama untuk Race 1 bagi Yamaha R15M Race Elite. Atau perlumbaan yang hampir sama, berjaya sombong Yamaha Y16ZR Race Masterclass yang akan mula setelah petang nanti jam 4.25, tapi ini untuk perlumbaan Elite bagi Yamaha R15 terlebih dahulu yang kita saksikan. Kebiasaan dalam perlumbaan ini dilitar antara bangsa Sepang Petronas ini, kedudukan yang rapat antara pelumba dan mereka menggunakan lita yang sepenuhnya. Tidak seperti dalam perlumbaan Malaysia Cup mereka hanya menggunakan sebahagian lita saja, tapi ini menggunakan kesemua penuh lita dan ini kebiasaan pelumba akan berada di kelompok yang pertama dan akan memastikan untuk berada pada kedudukan ini untuk ada peluang di hujung perlumbaan nanti. Melihatkan pada perlumbaan lalu ketika Koyum memenangi perlumbaan pun perbezaan kita ada berapa pelumba masa tu yang dipisahkan kurang dari 1 saat, 10 pelumba, 12 pelumba kurang dari 1 saat ketika sampai di garisan penaman. Itu ada gap yang kita jangkakan juga dalam perlumbaan ini, dan kedudukan yang rapat antara pelumba. Gap antara semua perlumbaan very similar kepada dengan Y16ZR Race Masterclass. Yang bezanya Y16 dengan R15M adalah tank bike dengan motor cup. Riding style dia berbeza. Now kita akan expect satu group yang besar di depan. Kalau kita tengok pada round sebelum ini, R15M Race Masterclass ada hampir 20 motor dalam satu grup yang besar. Kalau dilihatkan juga Daniel, pelumba kalau kirakan dalam perlumbaan yang kedua ketika Koyo menang tu, bayangkan mereka sampai ke sana penaman, ada yang dapat 25 mata, ada yang duduk tempat yang ke-12, kurang dari 5 mata yang diraih oleh mereka. Jadi situ yang kedudukan yang sengit antara kesemua pelumba dalam kategori ini. Kita bagi tumpuan kepada perlumbaan sekarang ini. Menuju di depan Muhammad Iqmal Izamli yang memang akan sampai paling lewat sekali untuk sampai ke kedudukan gridnya. Kelebihan bagi pendahulu, kelebihan pada pelumba yang berada di kedudukan grid yang pertama. Dari jauh di belakang telah dikibarkan. Nantikan 4 lampu merah akan dinyalakan. Jadi bagi perlumbaan Yamaha R15M Race Elite telah pun dilepaskan sekali 7 pusingan untuk perlumbaan ini menuju ke selekoh yang pertama. Kelompok yang besar, Izam Iqmal di hadapan, Koyum berada di sebelahnya dengan Idil Fitri berada di belakang. Tapi kedudukan untuk sampai ke selekoh yang pertama terlebih dahulu kita akan berikan tumpuan dari dalam. Cuba masuk pelumba nombor 4 yang cuba masuk di bahagian dalam untuk mengambil tempat Alif Daniel Muhammad Asri. Tapi kita lihat siapa yang keluar terlebih dahulu di hadapan kesemua pelumba. Lepas, baru dah semua kesemua lepas, tapi ada seorang pelumba, 2 pelumba yang tersekat. Itu pelumba 24 Pak Zakri Sapri, tapi dapat meneruskan, tapi seorang pelumba yang terjatuh. Ini Pak Zakri yang tadi terhenti seketika, tapi di bahagian hadapan kita lihat ada satu kelompok di hadapan telah pun terbentuk dengan sekarang ini nombor 26 yang berada di depan Syafiq Izarik yang mendahului perlumbaan bermula dari petak yang ke-9. Apa yang terjadi di selekoh kedua, high side untuk Izam Iqmal yang high side. Tak silap saya itu Izam Iqmal dia mencuba untuk push di selekoh kedua, so too much too early, and then Izam Iqmal terus high side, and itu adalah kenapa Faiz Zakri tersangkut di selekoh kedua. Tapi for now kita ada 2 kelompok di depan. Ya, nampak nombor 5. Ada lagi nombor 5 atau tidak di hadapan ini, kerana Izam Iqmal menggunakan jentera nombor 5 kan tidak tak begitu jelas nombor jentera. Tapi di hadapan sekarang 26
yang berada di tempat yang pertama. Tapi kelompok di hadapan ini adalah kelompok yang pertama sekarang ini. Nanti mereka habiskan satu pusingan, kita lihatkan jarak antara mereka dengan kelompok yang kedua. Tapi masih lagi awal dalam 7 pusingan bagi perlumbaan ini. Ada masa untuk yang di belakang mengejar. Atau pelumba yang jatuh itu pelumba nombor 19, Sani Irfan Jafrizan yang terjatuh. Dan kedudukan mungkin kita lihat ya di hadapan kembali semula ke dalam perlombaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pelumba yang berada di depan menuju ke telekoh 14 sekarang ini. Dengan kedudukan di hadapan adalah pelumba nombor 1, Abdullah Qayyum, yang akan berada di hadapan tempat yang pertama mendahului perlumbaan sekarang ini. Di tempat yang kedua, Syafiq Izarik bermula dari petai ke-9. Dia berada di kelompok hadapan. Ini adalah sesuatu yang jarang kita lihat, 2 kelompok dalam race One Make Championship ni. Jadi kita ada 9 pelumba di kelompok yang depan. Kelompok yang belakang ni sekarang ni still the rest of the riders. Sekarang ni kita boleh expect akan ada satu jarak yang akan makin jauh for kelompok yang depan ni if diorang tak kacau masing-masing punya racing line for now. Kita nampak ada 4 pelumba yang berada di racing line yang berbeza sekarang ini menuju ke sektor pertama. Mereka bagi jentera ini area yang lebar dan panjang untuk mereka. Dan mereka ada banyak racing line yang mereka boleh ikut dan boleh pilih. Sekarang nampak terbaik di hadapan Syafiq Izarik yang mendahului perlumbaan sekarang ini. Qayyum berada di tempat kedua tadi, tapi ada 8 pelumba yang sekarang berada di hadapan. Misalnya kurang dari 1 saat, kemudian dalam 2 saat mereka meninggalkan pelumba di kelompok yang kedua. MAM Malaysia sekarang ni dia di Racing Cup juga on form, and sekarang ni di R15M di championship last round hanya 9 mata ML sekarang ni much better than ML dia dah naikkan dia punya form and dia punya riding, so sesuatu better yang kita ada untuk kelompok yang di depan ni. Dan kita melihat pada sektor pertama arah tsunami Kamarudin yang mungkin jatuh terpandang tapi berada di bawah belakang, berada di bawah yang ke-19 bagi arah tsunami. Mereka berada di sektor yang kedua yang sekarang ini dengan kedudukan di hadapan dan kedudukan 8 pelumba berjaya untuk memisahkan diri mereka dari lain-lain dua, dari dipisahkan 2 saat, dari tugas di belakang untuk mengejar mereka sekarang ini. Kedudukan dapat yang kedua diambil alih pelumba nomor 30 Pemandi Fitri Tuwi Moto berada di tempat yang kedua. Tapi pada kedudukan sekarang ini memang berlalu, mereka akan berubah. Tapi yang berubah kedudukan, tapi yang pentingnya untuk berada dalam kelompok yang pertama. Itu yang cuba lakukan Daniel. Terus yang di belakang ni, mereka akan cuba mengejar mereka masuk ke dalam kelompok yang pertama. Dari yang difficulty untuk kelompok yang di belakang kelompok jalan makin besar. Kita boleh nampak di kelompok kedua, dominant battle is still very aggressive, so tidak menolong mereka menilai time. So sekarang ni pada front group mereka boleh just focus and keep pushing forward. Bergantung pada apa yang berlaku di hadapan, apa yang berlaku di hadapan ini dan akan melahirkan sedikit pelajar mereka dan membolehkan untuk belakang rapat. Jadi katakan tadi kalau mereka belakang pun mereka bersaing, jadi ini akan memberikan di hadapan. Tapi nampak makin nampak. Jadi tadi 2 saat, jadi 5 pada lap yang pertama tadi, pada lap 5 mungkin beza tidak terdapat kelompok yang agak besar dah mulai sampai sekarang ini. Mereka sampai dan kami tahu grup yang besar berada di hadapan. Dan ini memang kita dah expect akan berlaku dalam perlombaan nomor 4 yang menaik di hadapan Alif Daniel Asri sekarang ini yang berada di bahagian belakang hadapan dan juga dengan Qayyum dengan kedudukan tempat yang pertama. Kedua Alif Daniel nomor 4 yang berada di belakangnya, kedudukan yang rapat antara mereka kali ini mereka sampai semuanya mulai outside, semuanya mulai inside of the track. Ini satu kedudukan yang selalu mereka di outside, selalu di inside sekarang ini menuju ke selektor yang pertama. Ini adalah gambaran yang kita jangka larger group untuk kelompok yang di depan. Sekarang ni kita boleh nampak ML sekarang makin agresif, dia cuba untuk sampai di depan. So for ML sekarang ni dia pun kena plan dia punya race properly sebab dia tahu kelompok ni akan stay sampai final lap dia seperti sama dengan Y16ZR Race Masterclass. Engine pun yang hampir sama,
lihat catatan masa kalau nak lihatkan catatan best mereka 251 ni banyak boleh bagi tengah dibandingkan masa kan. Kerana 251 untuk mereka diharapkan dia dapat kalau 251 252 dan masa yang mereka lakukan kerana perebutan antara pelumba dan ini akan memanggil belakang untuk sampai di hadapan. Now kita tentu yang sangat besar yang berada di kelompok hadapan nomor 2.5 second. Berapa dia ada 14 pelumba dipisahkan kurang dari 1 saat ya, ada 14 pelumba yang dipisahkan kurang dari 1 saat buat masa Zachary pun telah sampai di position 21 yang kita nampak Zachary tadi ada dalam crash. So impressive dari Zachary fast setelah dengan sampai nombor 21 nampaknya dapat dalam perlombaan tadi Irfan dan kita pelumba yang berada di yang pisahkan dia tidak dapat melakukan perlombaan kali setelah pada pelumba yang berada di hadapan yang terlihat sekarang ini kalau lihatkan jasa di depan yang Kayum dia milih untuk memimpin perlombaan karena kita lihatkan nanti mereka gemar untuk ikut dan tidak mahu untuk push mereka awal adalah salah satu strategi yang di Faris pun ada juga yang selalu lihat di kafe juga Faris juga untuk menunggu ikut saja sampai the last moment dan dia akan cuba nanti dia akan taktik itu ada juga risiko dia, so any taktik boleh work in this kind of situation. Kita pun sudah tahu bagaimana dia datang ke hadapan yang nampak daripada dia hadapan dia make sure dia striking distance dengan itu yang penting untuk mereka kerana dalam perubahan ini walaupun lap saja tapi jangan panjang untuk mereka atau lap mereka lakukan dalam 2 minit 50 dalam 2 minit 51 dan kemudian nombor 12 yang sampai di hadapan itu Akid Jumali yang berada di bahagian dalam sampai adalah nombor 4 terlebih dahulu Alif Daniel Asri yang sampai di hadapan nombor 1 biasa kalau kita akan naik dia kali ini dia strategi yang digelar oleh Kayum dia make sure yang daripada sudah 1, 2, 3 kerana mungkin dengan cara begini untuk dia sedang push untuk dia serang akhir nanti berbanding dengan pemula lain yang mengikori di belakang kerana kita tahu mereka boleh kejar untuk lintas pada waktu ini tapi mereka tidak mahu lakukan pada menyimpan dan tengok lapar belakang dia dapat Kita boleh nampak kelompok ni 20 rider dalam bawah 2 saat 20 rider 20 bayangkan 20 ni ada 50 yang sampai tidak ada kecepatan 15 sahaja bayangkan ada kurang dari besar antara mereka tapi terlihat 20 di depan juga lari beban ini untuk lari jauh depan dan mereka menggunakan genre yang sama sekarang ni 26 dan nombor 1 Kayum dan juga Syafiq Zahid juga cuba lari di hadapan tapi sekarang sampai nampak Zachary dah boleh sampai Zachary Sabri even though dia involved dalam insiden di sirkuit kedua dalam opening lap dari Zachary Sabri sudah sampai dalam perempuan di depan Brexit pace dari dia seorang lakukan masa 2.50 belum terpandang dia bisa sekarang jangan terangkan dan jangan kalah oleh Zachary Sabri 2 saat lagi depan kita akan yang kuat kita akan laju yang ditunjukkan oleh Pak Zaki dan oleh pertengahan di depan kayak di rekaman saya juga yang paling sekarang mereka akan menggunakan dari dalam dimasuk dalam mereka bagian dalam tuan dan nombor 4 Alif Daniel yang cuba menggunakan itu tempat yang mereka yang gunakan itu tidak boleh tetapi yang panjang mereka laju panjang mereka sekali juga mereka letak mereka perlahan di sini pun akan berangkat akan melupa mereka level yang ke dalam belum masuk nombor 2 Syafiq berhasil dalam turn 15
maybe ini adalah rehearsal untuk cara Ashraf. Dia mencuba untuk practice line untuk last lap. Dia tahu dalam last lap battle memang akan beza dari sekarang. Much more aggressive dari semua pelumba yang di pelumba depan. Dia pernah lihat rider dari pin 15 down to the start finish line dapat podium. So anything boleh berlaku in the last lap. Ya, biasanya dia akan boleh lapan tapi itu dalam yang pada di dalam ujung nanti mungkin mereka yang boleh sampai di depan Paris Fitri Alif Ashraf yang ada di kelompok 8 ini Adik Arsyad, ada Michael Jaha, Api Mahfizat, Sabri Raidi, bukan Aizat yang pastikan mendekati alamat yang ada Aizat dan yang berada popular di hadapan. Tapi Kayum always di hadapan. Always satu nombor 2. Kayum dan juga Syafiq Zarik. Tapi sama ada Daniel ini menjadi ataupun tidak. We have to wait and see. Macam mana keadaan. Kalau lihat sekarang ini dia sentiasa berada di depan dan 26. Kalau nombor 2 pun telah sampai di hadapan. Itu adalah Zapri adalah tidak. Kalau ada di depan. Round 2 race pertama 0.53 tapi race 2 dia dapat kutip 25 mata maximum race. So memang kita ada strategi yang berjaya dalam RPM race list tapi different race altogether. Ramai pelumba yang cuba untuk try make the gap. So kalau dalam last lap ada gap seperti ini, it could be a different story dalam last lap. Masa ini memang Kayum dan Syafiq Zarik yang berada di hadapan sentiasa 1 dan 2. Kalau kita lihatkan mereka sentiasa berada di hadapan dengan sekarang jadi adalah nombor 20 yang berada di depan yang tersekat di selekor yang kedua di awal pelan dengan 2 laps to go dia berada di hadapan sekarang. Rupa yang besar ni Anis Faizal Sabri yang melakukan masa 2.51. So Faizal dia ada race pace yang laju for now. And kita nampak tadi dalam turn 15 nombor di belakang front tadi dia dapat untuk kejar balik maju turn 15. So mereka dapat once again untuk last lap. Salah satu strategi yang boleh berjaya untuk the final run to the start finish line. Ini once again sebab practice slipstream nombor yang besar once again. Masa yang terpantas adalah Faizal Sabri 250.427. Ini dua rider ini dua pelumba lain yang dapat melakukan 251. Nah, ini adalah penultimate lap. Depan sekarang ni kita ada Michael Jahar. Nah, sekarang ni kita akan nampak one rehearsal sebelum final lap, Ethan 15. Jahar masih di depan dan Faizal Sabri dia dah mula untuk buat race plan untuk final lap. Dia nak inside. Sampai Ashraf ambil inside lagi sektor 9. Sekarang ini kerana mereka lagi masuk ke lihat mereka
dan kayu bersebelahan untuk sampai di bersama final lap dalam depan. Yang lap yang terakhir untuk mereka sekarang dengan kayu yang berada di kanan tempat yang pertama. Di belakang kayu adalah Alexander memenangi nomor 4 tapi perhatikan dulu pada side by side menuju ke selektor yang pertama. Selektor yang pertama adalah krusial untuk mereka nampak rapat sekali ketika selektor pertama. Kenapa kata yang singgah tadi Ali Ashraf sama Ali Daniel sama kali di depan kali di hadapan Syafiq Izarik yang mencuba untuk melarikan diri Malaysia pun telah push untuk final lap fight sekali kita nampak satu kelompok yang besar ada 21 rider dalam kelompok ini Malaysia dia cuba untuk take the front line tapi Ahmad Jahan naik ke tempat kedua di tempat ketiga final lap run paling penting adalah selekor 15 sangat lambat dan akan tengok pada selektor yang 13 dan 14 nanti kalau berjaya strategi yang mereka gunakan. Kalau kita boleh nampak di harapan itu adalah 26 yang ada di tempat yang pertama sekarang ini Syafiq Izarik yang mendahului perubahan yang berjaya di belakangnya adalah Koyum nombor 1 dan 12 di sebelah Akib Jumali yang berada di hadapan juga sekarang dan sering berubah cara mereka adalah bagaimana mereka mengambil mereka 14 Syafiq mencuba untuk ambil defensive line dan now dia berjaya untuk dengan position dalam lead sekali di belakang Syafiq Ashraf ni cuba untuk dapatkan slipstream yang ada risiko yang paling tinggi di CV15 adalah Syafiq Izarik sekarang ni Syafiq Ashraf in the lead untuk final run ke selektor ke-15 dan now untuk final turn untuk Yamaha R15 MAM Malaysia Superbike
bagi perubahan ini 8 photo finish dengan Ahmad Aizan lagi perubahan tempat yang kedua Ayam Razak 3 Omar Alicia 4 Alif Sama Samzam 5 Alif Hasan Nurdin 6 Balakin Jumali 7 Omar Idil Fitri 8 Adib Asyar Omar Hisam dan 8 teratas dalam perubahan ini 9 Arif Daniel Omar Azri 10 Omar Ikram Tenis Ahmad Ghazali 11 Emil Izzah Izzuan 12 Syamil Amsyah 13 Omar Faris Hafiz 14 Muhammad Zaki Zahri 15 Omar Afiq Muhammad Hamdan 16 Omar Adam Michael Jahal 17 Omar Faiz Zaki Sabri 18 Adam Daniel Abdul Fatah 19 Ryan Kardani Masanusi 20 Omar Syafiq Zarik 21 Dennis Aiman Zafar 22 Omar Syarif Mukhbir Nur Omar Farhan Nombor 3 Ahmad Daniel Haikal, nombor 4 Ahmad Farid Ahmad Faizal, nombor 5 Adam Ezri Syarul, nombor 6 Muhammad Ikram Deni, Muhammad Esa, nombor 7 Muhammad Alfad Ashraf Ahmad, nombor 8 Muhammad Hakimi Muhammad Razim, nombor 9 Aras Nami Kamarudin, 30 Muhammad Izzah Iqbal Izzahri, 31 Izzah Irfan Safrizah, 32 Zakir Tadiki Afsyar. Syukur pertama sekali tahniah. Seperti biasa dalam